menyaksikan Malaysian Cub Prix Musim 2022. Kita dah kembali after 3-month break and we are back now again with the action. A beautiful sunny morning dekat Sepang hari ni. Masih lagi bersama dengan saya, Nasha, dan masih muka sama. Aduh, pagi-pagi dah nampak muka Daniel lah. What to do? Dah bangun ke belum? Dah bangun. Good morning. Hi. Yes, hi. Good morning. Hi. Yes, hi. Betul. Tapi before that, kita ada perubahan sikit. Sebab kita nampak Abelan ya? Mana dia? Tu lah, Abang nampak ni dia busy dengan rider baru dia. A lot of dua rider yang muda dalam team dia. Maksudnya dia dah give up dah dengan kita. Kerja Musim kot. Ya, dia dah jadi boss. Big boss lah. Jadi bos kan, tapi kita ada, alah, pedulikanlah Azlan tu. Kita ada Azlan juga. Selalu kita ada AS kan. Kali ni kita ada, korang rasa siapa? Tak panggil tak Daniel? Jom kita panggil dia. Dipersilakan. Cik, masak dia gaya. Azlan movie guys. Okey. Salam. Saya terharu lah. Rasa berdebar lah dengan dua-dua ni sifu saya lah. Tak ada. Saya pun masih baru. Okey, saya pun masih baru lah. So guys, kalau korang nak tahu, ini adalah gandingan kita yang terbaru. So, yang penting tetap muda. Seusia. Ya, bang. Abang umur berapa? Umur dia sama age dengan rider-rider kita. Saya 18 tahun. Saya tua pula. Okey lah. Janji jiwa tu ada. Betul. So bang, macam mana bila orang kata apa, mungkin ada yang tak tahu siapa Azlan Mubin, tapi kita akan cerita nanti kan? Yes, betul. So, sabar guys kalau nak tahu siapa Azlan Mubin ni, tapi kita nak tanya dia perasaan bila dah pakai uniform sama dengan kami. Ya, saya sebenarnya saya rasa kerdil lah di antara Nasha dengan dia, tapi saya taruh sebab tim bagi peluang. Saya first try ialah masa last round final race musim lalu, so dia diberikan peluang, so saya lah proses. Saya excited, dan yang paling penting ialah saya akan berikan yang terbaik lah, tapi saya perlukan dua sifu saya lah. Tak ada hal lah, kita bukan sifu guys, sebenarnya dia lagi sifu. Kalau betul. korang tahu sifu, sabar nak tahu siapa Azlan Mubin, sabar. Tapi dia ni nak cerita sikit apa tahun ni punya cerita dia ni. That's right. Tahun ni we will see the defending champions. Boleh ke diorang defend the championship title dari last season? We saw amazing battle sampailah hujung round. I still remember kita tengok points until final round. Betul. Baru kita tahu the true winner. So this time, what will we see untuk round 1 2022? It's going to be very interesting, and dengan motor baru juga. Honda RSX. Semua CP150 Honda team pakai Honda RSX. So a lot of new riders dalam pergi Honda, a lot of new riders pergi Yamaha. Dengan motor baru, what can we expect? Jadi macam-macam yang kita akan lihat nanti. Kita tahu Abang Lan pun dah tak sabar, dah excited sebab saya macam Bagi abang kita sama umur. Azlan. Okey, kita panggil Azlan. Sorry lah Abang Lan Syah kat sana tu. Dulu saya panggil Abang Lan Syah kan. Kita panggil Azlan. Alright. Okey, Azlan dengar tak bunyi motor? Oh, dia dah dengar. Dia punya debaran tu dah dengar kat bawah. So hari ni kita akan tengok sesi latihan bebas. Betul. Sesi qualifying. Kita akan masuk ke studio kan? Betul. So nanti yang guys jumpa kami di studio. Untuk Nasha, tadi kat dia. dia nak naikkan. Tadi cakap dulu ada kicking. Ada kicking, dia tak sana. Level dia tak. Okey.
beraksi bersama dengan pasukan 1XOX juga. Jadi satu persaingan yang sangat menarik Azlan dan juga Daniel tahun ini. Begitu juga kita dapat lihat di mana Khairul Idham Pawi yang kembali semula beraksi di Kejuaraan Petronas Malaysian Cub Prix bersama dengan pasukan SCK Racing. Guys. That's what we saw a comeback from Khairul Idham Pawi in the Malaysian Superbike Championship last season, where he came for a wildcard with the 1XOX TKKR racing team. And we saw a sudden change where his bike was unfortunately not working and they had to use the Honda CBR 600. And with a surprise signing, we see him now once again back in the Malaysian Cup Prix in the CP150 category with SEK Honda racing team. What can we expect? There's going to be a lot of excitement, especially with the previous championship title held by Khairul Idham Pawi many years back. And now it's a beautiful comeback story. Back with Honda once again is Khairul Idham Pawi. Ya, sebagaimana Daniel dan juga Nasha kongsikan awal tadi juga Daniel, kita nak tengoklah saingan musim ni mungkin lebih sengit sebagaimana musim lalu sehingga ke penghujung untuk juara keseluruhan dapat ditentukan hingga perlumbaan terakhir. Walaupun saya tu is a first experience, tapi kita kena rasa dia punya debaran dia punya saingan sangat sengit. Musim ini kita mengharapkan untuk permulaan hari ini kita tengok dalam free practice ni cuaca baik, betul, keadaan litar yang baik, jadi kita harapkan permulaan yang baik juga untuk semua pelumba dalam kategori perdana ini. Dan selain antara info yang dikongsikan oleh Nasha dan juga Daniel, Azroy kita dapat melihat untuk musim ni buat pertama kali lah saya rasa melihat nombor 1 ni adalah nombor yang bukannya semua pelumba dapat peluang. Betul. Meletakkan nombor 1 di jentera. Namun saya sekali tadi ialah dah 2014 ya? 2015. Masa tu Zakwan Zaidi. Zakwan. Oh, lama tak jumpa Zakwan Selalu Azlan kita dapat lihat Zakwan beraksi untuk CP125, kali ni tak ada. Okay, itu juga antara tarikan lah untuk musim ni. Dan saya rasa untuk nombor 1 buat Azroy juga saya mengharapkan dengan nombor 1 ni akan memberikan suntikan semangat. Dan yang paling penting jangan meletakkan tekanan lah, kerana nombor 1 ni sangat-sangat besar dan satu tekanan kan sebenarnya sangat besar. Tapi ini satu gambaran yang baik lah untuk saingan musim baru Pusingan yang pertama ni. The interesting thing about the number 1, right? One thing a lot of racers personally, you rarely see them really want to take the number 1 simply because there's a superstition that when you take number 1 you're not going to get it again. But there are riders who have proved this wrong. We saw in the Moto2 World Championship, Johan Zarco, double winner using the number 1 on his bike. Will we see Azroy do the same? That is all yet to be found. But for now we see Izzat Zaidi fastest in the free practice so far with a 1:17.992. We see Azroy just 0.7 seconds behind him, but still the fastest lap previously was a 1:16.426 by Azroy in this north layup of the Sepang International Circuit. So in terms of timing, it's still about a second more to be found by the riders, but it is only 6 minutes into the free practice session for the CP150 category, and we still have another free practice too, as well as qualifying later on in the afternoon. Betul, kalau kita lihat pagi ni walaupun masih lagi awal, 1 minit 17 telah pun dilakukan oleh Izzat Zaidi. Izzat yang merupakan pelumba baru untuk pasukan CKJ telah menunjukkan satu, orang kata kalau pagi-pagi ni semangat pagi tu yang membolehkan kan Azlan kan Daniel. Jadi Daniel kata mungkin awal juga kita akan lihat nanti kerana mereka akan melalui sesi latihan main pasang yang kedua dan kelayakan petang nanti. Dan di mana kalau kita lihat Afif telah pun memperbaiki catatan masanya dengan naik di tempat pertama 1 minit 17.875 saat, di mana mereka melalui 8 selekoh untuk Litar ini dengan laluan lurus terpanjang 243 meter yang kita lihat straight panjang sekarang ni. Ada seorang motosikal yang nampak kepak orang panggil, kalau motor kepak lah bahasa racing kepak kan, macam terkeluar sikit. Itu tak silap saya Faiz Zekri. Walaupun ni free practice, kebiasaannya ni sangat-sangat penting kan. Ya betul Azlan. Daniel, kerana kita tahu ini kira warm up untuk mereka, dan yang paling penting dia nak dapatkan confident, nak dapatkan kesesuaian dan juga walaupun ini Litar mungkin kebiasaan untuk mereka kategori perdana, tapi dia setiap perlumbaan, setiap musim adalah suasana yang berbeza.
Betul. Dia apa yang penting setiap sesi yang keluar untuk kesemua pelumba ini, mereka perlu menggunakan sehabis yang baik untuk mendapat input-input yang mereka dapat, segala apa yang nak digunakan, bagi tahu mekanik, tukar setting, mapping untuk tukar sprocket semua untuk dibawa ke sesi seterusnya. Sebab itulah kita selalu lihat catatan masa semakin baik. Jadi pelumba-pelumba tidak boleh leka dalam sebarang latihan bebas. Walaupun mereka ni adalah pelumba yang expert, tapi banyak kerja yang perlu dilakukan juga dalam setiap sesi latihan. So free practice is absolutely key for all the riders to find the right setups when they bring this forward into race for the weekend. Especially when on a normal run like we have today, for this weekend, we have the free practice 1, free practice 2. And 20 minutes sounds like a decent amount of time, but in 20 minutes you only have about 12, 13 laps that you can really find some data, some information. So by free practice 2, the setup must be fun. Then in qualifying is the last chance to do something drastic to get the time in before race 1 on Sunday. Apologies, before the final race on Sunday. As opposed to last season, we don't have a double-header round. It is once again just a normal round 1 where we have 1 race per weekend for each category. Now we're looking at Ahmad Afif there through turn 5. And still leading the timings right now is Ahmad Fazrul Sham from the AHM team. Currently we're following Ahmad Afif's timing splits right now as he comes down the front straight. Second is Ahmad Afif as it sits right now, but doesn't look like he's going to be improving at a time on this lap as it's 7 seconds off. But a 1:17.591 by Ahmad Fazrul Sham as it stands. And 10 minutes left in the CP150 practice. Now we're looking at Haziq Fairuz as he goes into turn 1 at number 17. Currently running in 4th. 1 minit 17. Boleh lebih baik sebenarnya kan? Boleh lebih baik kerana dalam CP150 ni Azlan, catatan masa yang terbaik dilakukan oleh Azroy pada pusingan yang lalu, tahun lalu, 1 minit 16.426 saat. Itu adalah catatan masa yang terbaik dilakukan oleh Azroy Hakim Anwar. Tapi tahun ni kita akan lihat, mungkin kita tahu kerana pasukan Honda tahun ini menggunakan motosikal yang baru. Tahun lalu sebelum-sebelum ini mereka menggunakan Honda RS 150, tapi tahun ini menggunakan RSX. But I do recall, speaking with Azra, I believe it was, that the bike did not have that much difference other than the fairing and some minor details. But at the same time, those minor differences can be a game changer. But as it stands right now, we saw last season Helmi Azman throughout the season struggling to find pace and rhythm, and it looks like it is still early in this weekend, but it looks as of right now Helmi Azman, the 2020 champion, is still struggling to find the pace, and it is worrying for Helmi. We saw him so strong in the 2020 season, absolutely dominant, fighting with Azra all the way till the end. And in 2021, last year, we saw Helmi's maybe drop compared to Azra. So we do hope to see that they'll be able to find back the rhythm that Helmi once had, and we hope to see more aggressive fights as it comes across now. And now we're looking at Khairul Idham Pawi with his new team from the SCK Honda racing team in the very striking yellow livery. And we have a number 89 currently running in 21st. It is a comeback for Khairul Idham Pawi, so we can expect him to need quite a number of laps before he finds the rhythm once again in the underbone bikes, coming from strong performances in the Moto3 and Moto2 championships. It is a comeback for Khairul Idham Pawi. We saw him as well quite strong in the Malaysia Superbike Championship, even on a bike that he hasn't ridden in a long time. Straight away came back on and he was able to fight with the front runners as well for quite a number of laps in the race. Now we're following Khairul Idham Pawi as he comes across the line. Doesn't look to be an improving time. It does by about half a second, but still in 21st is Khairul Idham Pawi. There's 8 minutes left in this free practice session. Masih terlalu awal lah untuk kita jangka sejauh mana kemampuan Khairul Idham Pawi. Yep. Lepas dia comeback,
Saya sempat melihat Nasha Daniel, kalau musim lalu kira pusingan pertama di sinilah Litar Utara. Kalau free practice, maksud saya ialah pertama aksi di sini adalah di pusingan kedua, betul? Ya, betul. Pusingan kedua, kalau free practice tu Fazrul memang dia antara masa free practice, kalau sebab saya tengok lah, dia 1 minit 17.278. So ni mungkin permulaan yang baik juga untuk dia, walaupun tadi Nasha kata boleh lebih pantas di sini. Tadi kita mengharapkan Fazrul ini adalah antara permulaan yang baik juga untuk dia lah, walaupun saingan kita tahu sengit untuk kategori ini. Tapi Azlan dia ni, kalau kita lihat kategori CP150 ni, kadang-kadang starting petak belakang pun mereka boleh kejar sampai ke, orang katakan sampai ke depan. Apa yang penting, macam awal tadi saya katalah, mereka nak awal ni set up motor apa yang terbaik. Mungkin dah lama ke, macam pelumba Honda macam ni, Helmi Azman, mungkin nak dapat feeling baik dengan Honda RSX ni. Nampak berbeza sedikit dengan Honda RS. Depan tu nampak macam besar sikit dibandingkan dengan sebelum ni kecil. Dan kalau tak silap saya ada sempat berbual dengan beberapa mekanik. Dikatakan Honda RS ni sedikit tinggi dibandingkan dengan Honda sebelum ini. Logiknya kalau tinggi dia ialah feeling tu lain. Feeling dia kalau sebenarnya kalau untuk rider yang kalau rendah lebih aero lah patutnya. Lebih ikut keselesaan pelumba tersebut. Tapi biasanya seperti pelumba-pelumba andalan yang kita lihat ni, mereka tahu bagaimana untuk menyesuaikan diri dengan cepat. Dan sebelum ni pun banyak kita dengar mereka pergi test motor kan, untuk mendapatkan keserasian. Jadi itulah yang akan kita lihat antara drama dalam CP150 ni. As mentioned, the height difference between a bike can really change the characteristics of a bike. But as these are very well experienced riders, we know that they are definitely able to adapt to the conditions that the bike is in. But it is true the height of a bike will affect the center of gravity, which may affect the way a bike handles, especially through the long bends of 5 and 6 in the Sepang North layout. But nevertheless, now we're looking at Azra, who doesn't seem too far off the pace compared to Ahmad Fazrul Sham's time as it stands, but it is miles off what he is capable of doing. But we are sure to see that, and just as I said, that Azra improves to a 1:18.1, but it looks a bit 0.6 seconds off Ahmad Fazrul Sham's time. So already steadily improving are the Hondas in the free practice 1 session. As you mentioned, it is a new bike, it is a new season, and we shall see how this pans out. And at the same time, we see Izam Ikmal with his new team. He's currently running in 9th position. Izam has moved from the SCK Honda team towards the 1XWX racing team. And we shall see whether the changes on different machinery, whether these riders will be able to perform on different machineries as well. I think I just saw one of the Yamahas pulling off there at turn 4. There's like a mechanical issue there. Afif. Yeah, I believe that is Afif. Yes. Looks like, hard to say, but looks like an issue, a technical issue there. But luckily, this is free practice, so he will have time to. The mechanics will have time to make sure that the bike is running or in running order for free practice too. But for now, it looks like Afif's free practice 1 session is definitely over. He currently sits in 3rd, 0.2 seconds off Ahmad Fazrul Sham's time, so not too far off. And Azra as well once again improves into 5th, 0.3 seconds off Ahmad Fazrul Sham's time with a 1:17.9. Masih lagi Fazrul Sham di tempat yang pertama dengan 1 minit 17.591 saat dengan 3 minit. Oh, ada seorang pelumba yang terjatuh. Itu tak silap saya Azroy ataupun Amir Rossi. Yep, akan sepasukannya. That is Amir. Bukan Rossi ya. Yep. It's a low side spill at the entry of turn 2. It's quite an interesting place. He lost the front there. That is unfortunate. That is just came under him there, the front tire. Kalau keadaan itu berlaku, apa kemungkinan biasanya Daniel juga Nasha? It's hard to say. Like a lot of situations can happen in that situation. For example, it could just be
too much on front brake, and it just locks the front and you lose the front. Or it could just be that you enter too aggressively and the front tire just loses the grip. It could even be suspension setup. It just doesn't handle the flips well enough. So in the low side, it's hard to tell, but especially in a relatively slow entry point there, turn 2. But it looks like it wasn't too much of a spill, and Amir Rasul was able to remount. But for now, we have less than 2.5 minutes left in the CP150 Free Practice session. But we did see, even last season and in the 2020 season, a lot of riders took spills at turn 2. Whether that could be a factor of the bike's weight not being enough to give enough grip. That is all speculation as it seems. But for now, we folded this large group of riders. You see Izami Kamal there on the number 24. And the 1XX Racing Team machinery, the Yamaha Y16. Well, Y15, apologies. Yamaha masih lagi menggunakan motosikal yang sama. Y suku dia ni, Azlan. Senang. Senang. Ya. Orang ingat Y suku. Sekarang pun pendahulu kita dah tengok dah, catatan masa lebih baik lah. Sekarang ialah Akid pendahulu dengan 1 minit 17, 2.42. Jadi kurang 2 minit. Tempoh masa untuk free practice yang pertama ni kita tengok semakin laju. Ya, betul. Dan semakin sengit, walaupun ini ialah bebas untuk mereka. Ialah banyak info dia ni dah share, tapi itu pentingnya warm up, itu pentingnya free practice untuk kesusahan, handling dan sebagainya dalam keadaan cuaca yang ini antara cuaca yang baik. Cuaca yang baik. Kan? Ini kalau kita tengok Azlan, pelumba-pelumba CP, kalau mereka berlumba di litar yang besar ni, mereka selalu berada dalam satu kelompok. Yep. Satu kelompok besar untuk mereka menarik satu sama lain bagi mendapatkan lagi catatan masa tu semakin baik. Orang katakan apa dia ni? Panggil apa? Selalu kita ikut belakang tu lah saya. Ya, saya pernah lupa lah. 3 bulan cuti. Memang satu kelompok, selalunya kebiasaan memang mereka suka duduk dalam kelompok tu. Tapi adalah peraturan yang mereka perlu ikut. Tak boleh cross line putih kan. Tapi pelumba-pelumba ni memang akan menggunakan satu advantage lah berada di belakang pelumba lain untuk dapatkan catatan masa yang lebih baik. Sebab litar yang besar, kita sedia maklum, dia ruang angin tu lebih terbuka, so penting dalam satu kelompok dan tumpang di belakang. Macam Azlan tahun lepas tengoklah masa final. Dia last minute mesti sampai. So, maksudnya dari segi taktikal tu memang berbeza lah. Kalau nak ride ataupun perlumbaan di litar besar dibandingkan dengan litar yang kecil. Well, the checker flag is out now for the CP150 Free Practice session. I wanted to take note as well. As I mentioned, a few riders off pace. Another one that's off pace is Kazma Daniel. He's 1.7 seconds off Akid Aziz's time. Currently sits in 17th. But it is Free Practice 1. It is the new season. We do expect all these times to drop down as we go into Free Practice 2 and qualifying later on in the afternoon. For now, we also see Muhammad Muzakir improves into 15th to close off the top 15 with the 1.3 seconds off Akid Aziz's time, his teammate. And we're looking as the riders come back to the pits with the bikes. We're looking at the SCK Honda Racing Team. You see Karo Pawi there sitting down. A lot of notes to be taken from this Free Practice 1 session, and a lot of expectations have been turned definitely after this interesting session. Now we will head to a quick commercial break, and we'll be back after these short few messages.
Okay. Wah. Oh. Mak, dia dah buka baju punya ni berdebar walaupun baru free practice. Excited. Yep. Jadi macam mana Azlan first tengok? Tapi dia dah tengok dah final tahun Tengok lepas. tapi musim baru lain. Semangat Saya dia lain, walaupun ni baru free practice tapi saya tak sabar nak tengok masa qualifying, masa race sebab nak tengok jentera baru. Betul. Tadi kita dah tengok sikit. Nanti Azlan lagi panas lagi. Yeah. Lagi gempak orang kata dia ni. Betul. Oh, dia cakap Melayu. Saya ingat dia tak kerti cakap Melayu ni. Yeah. Saya orang Malaysia. Yeah. Rambut maintain rambut. Tu tanya dia, dah bangun ke belum? Dah bangun lama. Tadi dah excited dah tengok ni. Ya, Daniel, Nasha, walaupun ialah kini awal-awal ni kita kena warm up fresh, kita walaupun kita happy-happy kita tengok rider pun semua semangat. Tapi ialah saya walaupun saya baru Nasha tapi saya nak ambil kesempatan jugalah ucap taziah untuk Nasha dan juga saya tahu arwah ayahanda ni adalah sangat individu yang paling menyokong dan memahami anak-anak minat dalam sukan pemotoran ni. Jadi kita harapkan juga semua penonton Daniel yang menonton live di Facebook sekarang untuk sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah ayahanda Nasha juga supaya insyaAllah arwah ditempatkan di kalangan orang yang beriman lah. Jadi kita ambil masa sedikit untuk sedekahkan Al-Fatihah untuk Nasha. Al-Fatihah. Baik, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Awalan, Daniel. Terima kasih semua. Jadi stay strong. Okay, alhamdulillah. nak kata tu tak apa. Kita faham. Hari ni kita tengok macam mana. Tadi terima kasih banyak Jadi kita nak ke mana? Kita lepas ni kita nak tengok dia macam ni Lepas ni kita nak tengok CP125. Betul. Let's see the entry list of the CP150 category. Dia yang apa yang bestnya dekat CP125 ni Azlan, Daniel. Kita ada seorang pelumba yang sangat orang kata sangat legend lah. Otai dalam kategori ni. Azlan tahu tak siapa? Siapa tu? Kita bagi tahu. Semalam saya dah bagi tahu sebenarnya. Kita akan tengok siapa pakai nombor 46. 46. Tarang. Bukan Valentino Rossi tau. Bukan. Tapi mungkin dalam entry list ni tak keluar. Tapi sebenarnya dia menggantikan seorang pelumba iaitu Nur Hakim yang mengalami kecederaan. Dia menggantikan Nur Hakim iaitu Fazli Syam. Nampaknya dia comeback balik. Untuk saya tak tahulah pusingan ni je ke atau next pusingan pun ada ke. Jadi kita akan tengok nanti macam mana. Tapi itu adalah tumpuan kita jugalah. Walaupun banyak muka-muka. Dia bukan 150 je Azlan, Daniel. 125 ni pun banyak muka-muka yang berubah tim. Betul. We saw Harith Tazik as well in the AFB Tech Honda racing team. A number of riders who jumped ship as it's called, from Honda to Yamaha, Yamaha to Honda. It's going to be interesting on how this shapes up. Alright. Untuk musim lepas tak silap saya ingat masa last round tu untuk Adib Rosli dia menanti sangat lama kan. Sangat lama 10 tahun. Overall champion. So last race pun memang dia kira play safe juga soal keadaan hujan kan. Betul. So mungkin musim ni saya mengharapkan Adib untuk last year bergelar juara akan dibawa untuk musim ni. Mungkin ke ada cabaran-cabaran kalau kita untuk tengok musim ni Azlan, Daniel, banyak sebenarnya. Seperti kita nampak Habib Farhan, kita ada siapa lagi? Kita ada Syafiq Rosli, Syukran Aizat, nama-nama yang tidak asing dalam kategori ni. Hafizah Rafa dan kembalinya Syafiq Rasul daripada kategori CP150 ke CP125. Dan kita nampak macam Abdullah Koyum pun daripada AFB Tab beralih ke 1XOX. So banyak kita tak boleh ni, tapi Azlan kata Adib tu memang dia pelumba yang sangat berpengalaman. Itu adalah nama-nama yang kita akan lihat nantilah. Jadi sebab mungkin semangat champion tahun lepas
Dia lain memang lain betul, Azlan betul, kan. Macam Azlan sendirilah, dia ahli sukan. Siapa tak kenal Azlan Mubin? Tapi sabar. Jangan. Kita tak nak bagi tahu dulu. Sabar dulu. Sebab saya tengah ni persiapkan bersama dengan pasukan baru. Oh, cik. Ada lagu. Ya, jadi dalam CP125 ni pun banyak yang orang katakan pelumba handalan dalam ni. Ada yang daripada kategori CP150 turun ke 125. So kita tengok kejap lagi macam mana. Sebab ni musim baru kan. Tapi Daniel Nasyad biasanya lah, walaupun pengalaman, experience tu dia tak menjamin untuk dia betul. terbaik. Dia bergantung juga pada dari segi motosikal, jentera, team, itu yang penting kan sebenarnya. Dia satu package. It has to be all together and then the formula works. Dia ada juga satu lagi Azlan. Kadang-kadang motor okey, kita okey, nasib tak menyebelahi pun boleh menjadi tu dia, semua tu jadi peranan lah kan. Kadang-kadang dalam satu pusingan tu motor okey, rider tak okey. Nasib ada. Macam itulah tengok kan. Betul tak? Itu antara drama-drama yang akan berlaku. Itu yang seronok sebenarnya. Kan berlanggan dengan rider ni, berlanggan dengan rider tu. Itu yang kita akan lihat lah bagaimana tahun lepas macam-macam. Kan. Especially now, for me CP125 is interesting for this round, especially with Ahmad Fazik Sham in CP125. We're going to see whether he can bring the tactics of a CP150 into the CP125 category, and how will these younger riders face the legend? Betul. A previous champion in the CP130. He's someone who, kalau fans Kapi siapa tak kenal dia? Dia orang kata Rossi Malaysia. Nombor pun sama. Azlan nak tahu, saya tak start race lagi, dia dah champion. Dia dah race kan? Dah champion. Dah champion, bukan race dah champion. So kita nak tengok. Sebelum ni kita tengok Zakuan dekat 125. Kali ni Zakuan tak ada. Mungkin dia tumpu untuk Asia Race. So kita tengok Fazli pula kali ni. Tak lupa jugalah pelumba-pelumba yang lain. Tapi Nasha nak bagi tahu juga untuk CP125 catatan masa yang terpantas di sini adalah 1 minit 21.427 saat. Jadi di Litar Utara. Ya, di sini. Jadi kalau kita nak lihat macam Faris Hafiz pun tak salah saya dia pernah menang kat sini tinggalkan 10 saat pelumba di belakang. Jauh. 10 saat jauh tu. Very dominant. Jadi kita akan lihat nantilah banyak-banyak nama. Tengoklah macam mana, belum keluar lagi. Baru praktis yang pertama kan. Betul. Okay, ni gambaran untuk ready lah untuk next free practice untuk CP125. Yang mana kita dah saksikan sains-sains pelumba yang akan bersaing untuk musim ini. Jadi sebagaimana CP150 tadi, kategori perdana, kita dah dapat persaingan awal ni dah ada cerita-cerita yang kita boleh kongsikan nanti bila qualifying. Jadi kita akan saksikan juga apa akan berlaku untuk CP125 yang sudah pun kelihatan hampir ke semua pelumba yang keluar untuk berada di track pada pagi ni. 20 minit juga Nasha, 20 minit juga Azlan. Kalau kita lihat memang masa 20 minit kalau ikutkan kita kat luar sepanjang kan. Betul. Tapi kalau bawa motor Azlan kejap je. Keluar masuk pit tu kan. Ni setting sikit, ni keluar. Alamak, dah habis. Dia macam tak cukup lah. Not much time at all to find what you really need to find in the session. But that's why it's crucial for the riders' feedback towards the mechanics so that the team can set the bike up in the right format for the next sessions. Kalau kita tengok Litar Utara, Litar Selatan, suasana track berbeza. Ya, sangat berbeza. So tactical mesti berbeza. Kalau di selatan ialah straight line untuk finishing jauh kan, panjang. Ya, betul. Panjang. So mungkin di sini dia berbeza betul tak? Finishing dia agak pendek. Pendek sikit. Kalau kita lihat memang dekat sini dia Azlan ada yang pelumba-pelumba yang suka dekat litar yang di bahagian hadapan ni. Ada pelumba yang suka litar bahagian belakang. Kerana dia satu, orang katakan kalau nak kata setting motosikal pun sedikit berbeza. Memang orang kata dekat Sepang kan, tapi berbeza sebab kita dapat lihat dekat sini ada satu bukit tinggi di selekoh yang keempat. Turn 4 tu kan nampak macam mendaki sikit, lepas tu menurun. Macam lebih kurang, tapi belah sana nampak macam high speed corner banyak. Sini macam teknikal sikit. Sini maksudnya lebih banyak teknikal ke tak berapa juga. Subjektif lah. Because the soft track has the heartbreaking turn of turn 2 and turn 3. So those are turn 2
like dia memang selekor tajam Yang kita tengok betul. selalu orang Banyak, jatuh. betul. Kat situ. Kalau keseluruhan Litar itu adalah turn yang ke-9. So here you have a lot of flowing corners, turn 5, 6, turn 3, but turn 2 and turn 1 and 2 are also very technical here. So very different sides of Sepang. It's almost two completely different styles of riding in both layouts. So here, what's interesting is always the last turn. We always see riders trying to dive in, trying to find a slipstream down the last turn into the straights. And we always see drama at the end of the races in this layout, this north layout for the Sepang International Circuit. So it makes it really interesting, especially the heartbreaking turn of turn 1. A long right-hander all the way around into the left into turn 2. It's full of action on this layout. Kalau bagi Daniel, situasi kedudukan di mana? Selekor mana yang Daniel nak tengok untuk rider? Maksudnya di mana kedudukan yang dia fighting yang best yang mana dia punya akan berlaku banyak-banyak react yang mungkin kita nak jangkakan drama akan berlaku di sektor mana? Mungkin dekat Daniel? Turn 7-8. Turn 7-8. Double right-handed. That turn is always it's always drama there. It's always people are just trying to take the inside line, push each other wide. It's always drama-packed when it comes down to that part. Especially about the riders are always trying to find the slipstream down the straight. So where they end up in those last two turns really makes a difference down the line. Now we're looking at the reigning champion, Muhammad Adib Rosli. Now with Adib's consistency that we saw last season, as well as for his teammate, Muhammad Faris Hafiz, the wonder is whether they can keep that machine going, whether they can keep pushing into what we saw them do last year. With that said, we did see a lot of riders who, near to the end of the season, started performing much better. We saw the likes of Aziz Hamdan in the Honda KC Racing. He was able to get a podium in Terengganu. He was able to start finding the pace, and even Firdaus Hamdan as well, pushing into the top 10. And we see that throughout the season, a lot of the young riders started maturing in the style they're riding. They were able to push and understand their bike even more, and were able to start fighting. So it really beckons the question on whether the consistencies of Adib Rosli last season will be challenged for the 2022 season. Sekarang kedudukan Adib di kedudukan yang ke-6 kalau ikut catatan masa. Yang ke-6 ya, ke-6 ya, right. Okey, 1 2 4 4 9 terpantas setakat ini iaitu 98. Siapa tu sebenarnya? Oh, Firdaus betul? Selamat menulis? Betul. Yap. Firdaus Hamdan, kalau kita lihat Azlan Daniel tahun lalu dia menunjukkan satu peningkatan yang sangat baik. Lagi-lagi sewaktu di Terengganu pusingan ke-5 dan juga pusingan ke-6, di mana menaiki podium di tempat kedua dan juga tempat yang ke-3. Dia adalah pelumba yang melakukan catatan masa terpantas di sektor yang kedua, 48.099 saat setakat ini. 1 minit 24.449 tu belum lagi mencapai tahap maksimum catatan masa terpantas di Litar ini, di mana Hafizah Rofa adalah pelumba yang melakukan catatan masa terpantas di Litar ini pada tahun 2020, 1 minit 21.427 saat. Tahun lalu catatan masa terpantas untuk kategori ini hanyalah 1 minit 22.022 saat sahaja. Tapi Azlan, kita tahu Daniel tahun ni mana tahu laju lagi, boleh keluar 1 minit 20, kerana kita tahu pelumba ini akan melakukan catatan masa yang lagi baik dan masih lagi awal, banyak lagi masa, baru latihan bebas yang pertama dengan 12 minit masa lagi untuk mereka, dan ada seorang pelumba yang mengalami masalah dengan motosikal iklan haji. It seems yeah, I think this is at turn 1, I believe. Apologies, at turn 4. Yeah, it looks like a technical error for mechanical error for Idlan Hakimi. Looks like the bike is stuck in pit lane mode. Tadi pada seketika saya nampak tiba-tiba Fazli naik nombor 1 tapi turun balik nombor 5.
Tu yang kita nak susah nak jangkakan tu. Dia ni Azlan sebab bertukar-tukar. Lagi-lagi nanti sebab dalam pasukan YSOX ni kan color dia sama je. Saya tengah tengok mana satu Fazli Syam. Tapi saya rasa yang depan sekali tu sebab Fazli Syam sangat dikenali dengan riding style tunduk rapat. Kalau Azlan tengok dekat laluan lurus terpanjang tu, kepala pun tak nampak. Dari segi teknikal bagus lah Bagus, potong angin betul. Aero Dia duduk bawah betul-betul bawah handle tu kan. Ni dia. Nampak macam adik-adik lah Bali. Betul lah. Dia betul-betul tunduk rapat. Memang orang kata kena Fazli Syam tunduk rapat. Betul. Teknikal maksud ini baik untuk litar yang besar. Paling bagus untuk litar yang besar sebab yelah kita nak potong angin kan. Jadi tunduk untuk mendapatkan ni lagi baik lah. Interesting thing also, we in the CP150 category we have the graduate, as we would refer him to. We have Harith Haziq, who is in the Honda AV Tech racing team for this season. Still riding a Honda, but he's up into the CP150 category. And one of the comeback riders that I noticed earlier was Idil Fitri. Idil Fitri was previously under the Sepang program with experiences in Asia Road Racing as well as CEV. Idil Fitri is now back into the CP125 category with the YY Pang Yamaha racing team, and already we see him currently running in 11th with a 125.681. Idil Fitri went technically missing. We didn't see him for the whole of 2021 racing in any championship, but it's great to see him back on the track now, and we are looking forward to see whether one of Malaysia's bright young talents of before are able to come back and fight once again. But as it stands right now, Muhammad Firdaus Hamdan with a 123.205, the only rider who's sitting the 123s as it stands. And with just under 10 minutes left, the riders will be looking to drop the times. And we see 3 of the Honda KC racing team riders here in turn 5. Daniel, Azlan, Nasha nak cakap sikit lah, pagi-pagi lagi rupanya dah 700 lebih orang tengok. Wah, mereka pun semangat. Apa orang kata kan, semangat musim baru. Wah, selalu pagi-pagi ni korang tidur kan? Mesti korang nak tengok Azlan Mubin kan? Korang tahu kan? Bang saya bang? Nanti kan kita ada orang komen. Yang menonton tu jangan komen bukan untuk saya masih try to adapt dalam keadaan segera lah. Tapi saya memeriahkan keadaan. Tapi saya memang personally saya main excited. Kalau saya ikut daripada awal, saya rasa benda ni lebih excited untuk saya lah. Sebab dia benda ni ialah riding ni untuk race dia ialah saya suka je tengok benda laju, dan dia technical lah. Nak tengok persaingan Cup Prix dia lain. Dia nampak bahaya, tapi sebenarnya ini ialah skill yang tak semua orang ada, dan keberanian lah yang utama. Muda, berani. Itu yang best. Kalau Azlan tengok tahun lepas final, berdebar kan dia punya. Azroy. Saya sempat jumpa Abang Yuzi pada satu program selepas race tu lah. Saya pun cakap tanya, dan dia pun share memang Azroy menang bukan sebab dia seorang, dan dia pun memang masih rasa terharu walaupun dah masa tu dah lebih sebulan kot dia menang. Dia tu memang rezeki Azroy, dan juga dia ikut cakap team plan yang berjaya, sebab kita tahu final tu memang betul. Dia seorang untuk nak celah-celah memang tambah-tambah kita Mesifu lah. Dr. Harmi memang wah, dia sangat excited Azroy pedang kan. Betul Azlan, kalau dalam perlumbaan ni bukan satu kerja dia, pelumba je bekerja. Tapi di belakang ni kita boleh lihat kita ada mekanik, kita ada orang kata manager, team coordinator, kita ada yang macam-macam lah yang membantu untuk seorang pelumba itu bergelar champion. Contoh kalau nak menang, saya ambil contoh paling senang ialah Azroy lah kan. Bila dia bila kita on bike, mesti kita rasakan kita semua kita tahu lah kan keadaan race, keadaan pencabar. Tapi kalau dia tak betul-betul disiplin dengar direction team pada awal, saya rasa mungkin dia pun tak boleh menang kot. Contoh kalau dia lebih excited, dia terus nak lead, saya rasa mesti dia kena. Sebab Azlan pun tahu di litar yang besar, siapa yang berada di hadapan susah untuk mengekalkan kedudukan. Dia berada di belakang, susah sikit orang nak attack. Tapi kita back balik dekat CP125, kita dapat lihat Firdaus Hamdan Azlan masih
melakukan 1 minit, tapi catatan masa yang semakin baik. Hafizah Rofa 1 minit 23 di tempat yang kedua. Alif Daniel di tempat yang ketiga. Syafiq Rasul, Hafizah Rofa ni, kalau Azlan nak tahu, Daniel dah tahu kan. Mereka ni dia macam satu magnet tau. Satu magnet yang orang katakan kalau dia berdua, dia macam ada satu. Dia macam ni nak katakan, dia boleh lah jadi rakan sepasukan yang baik. Dia macam ada chemistry. Yes. Magic. Yes. Macam Abang Azan Shah used to say the magic boy. Magic boy. Hafizah Rofa. Yeah. Always at the last minute out of nowhere, suddenly a good time will come. And it's always interesting to watch when they battle out in the races as well. Sometimes we saw previously, I think if I remember correctly, was in Terengganu. We saw Hafizah Rofa fighting from the back, from the middle of the pack, and able to somehow make it through the pack into a podium position. It was amazing to watch. Syafiq Rosli telah pun naik di tempat yang kedua. Beliau memperbaiki cara masa di sektor yang pertama. Sektor yang kedua 1 minit 23.679 saat. Syafiq Rosli adalah juara keseluruhan bagi kategori ini. Juara pertama untuk perlombaan CP125 ini. Kerana perlombaan CP125 ini diperkenalkan pada tahun 2020. So ini adalah tahun ketiga. Tahun lalu kita lihat Adib. Yep. Sebelum itu kita lihat Syafiq Rosli. Jadi kalau kita lihat Azlan, nama-nama ni dia Syafiq Rosli. Kita lihat nama-nama ni memang nama yang tak asing, yang sentiasa memberikan cabaran di bahagian hadapan. Mungkin kita akan lihat tahun ini berubah seperti Firdaus Hamdan masih lagi mengekalkan catatan masa yang terpantas, dan beliau semakin baik di sektor yang kedua, 47.376 saat. Musim lalu Syafiq Rosli overall nombor 2 untuk naik juara di belakang Adib Rosli. Ya. Sabar Nasha, sabar. Excited sebab nampak producer apa? Alright. last race musim lalu Pusingan 10 Syafiq nombor 3 kan? Last race nombor 3. It looks like Muhammad Harith Fahan down the stretch after turn 3 seems to have a mechanical issue there, being pushed by the marshals. Harith Fahan, of course, from the Tobaki Pink Racing Team. The Pink Racing Team, as we saw, the livery, something very special this year. It looks like a little bit of a tiger stripe, but for now we're looking at Hafizah Rofa, number 24 from the 1XOX TKKR Racing Team. As Abang Lan used to say, the magic boy. Let me see Saiful Azari from the Tobaki Pink Racing Team in your frame right there, as well as Adib Rosli here. And Syafiq Rasul, apologies, that was. Watch down the screen through turn 4. We see the riders, a lot of riders already slowing down. One of the AFB Tech Honda Racing Team riders there in the background. But for now, we focus back with the 1XOX Racing Team riders. We're looking at Ahmad Fazi Sham's timing. He's down in 8th right now with a 124.232, but no one yet challenging Firdaus Hamdan's time of 123.205. We saw Ahmad Syukran Aizat dicing it out there down the straight. It is a very long front straight, so the slipstreams are absolutely crucial to find. And as we were talking about Ahmad Fazi Sham just now, he improves into 6th with a 124.181. So Ahmad Fazi Sham into the CP150 category for the first time, and already looking on pace. He doesn't look like he's far off the front runner's timing so far, and in the free practice 1 session, this could mean great news for the 1XOX TKKR Racing Team. Ahmad Fazi Sham, of course, is this round racing for the 1XOX Racing Team. Look into turn 4 here. Crucial sector, because after turn 4 is an uphill run into turn 5 before it goes downhill. These are all crucial points to find all the little milliseconds of time as you come around the circuit. You see Saiful Azhari there on the Tobaki Pink Racing Team bike, the new
livery, a very striking hot pink color with the tiger stripes. And we see Adib Rossi from the WIRA Yamaha team. Adib Rossi currently sitting in 8th. He's not too far off the pace. He's about 0.993 seconds off, but we'll see whether this is an improving lap for Adib. He comes across the line, and it looks like he's still stuck in where he was. Just under 2 minutes left in the CP150 Free Practice 1 session. We follow the riders down into turn 1, a long right-hander all the way around before a flip into turn 2, downhill there. And this is a great shot of turn 4. We look down at one of the SCK riders, that is Ayman Aziz. Ayman currently running in 16th with a 1:26.007, so he's quite a couple of seconds off pace, 2.802 seconds off pace exactly. This is Faris Afiz, the wet weather specialist that we saw last season. A 10-second gap in the rain was Faris Afiz last season, taking his victory. It was an absolute dominant ride by Faris Afiz. And we're looking down at turn 5. Looks like a lot of riders still posting. The weather right now in Sepang International Circuit, it is cloudy with mixed cloudy. There's a bit of breaks in the clouds, but it's not scorching hot. It's only the track temperature is only 40.6 degrees Celsius. The air temperature is still very nice and cool. So ideal conditions for the riders to be out right now. And you see a large group of riders here, about 9 riders all in this frame. As they battle out, this will be their last lap. There's only 20 seconds left in this free practice session, and we follow them flicking into turn 2. One of the greatest spots to watch the battles of overtaking all the way through this layout, or this north layout of the Sepang International Circuit. And now downhill through turn 3 before this uphill run. Now the camera doesn't justify it, but this is actually a very crucial spot because the uphill climb is actually quite an angle. You don't really notice it, but I can tell from experience on the bike that it's quite alarming at times. But for now, we look at Hafizah Rofa's timing, currently running in 3rd. He's in the mix with this group here with his teammates. Saiful Ashari, they're trying to gain an advantage here. He will get a good slipstream, and this is where I mentioned earlier, crucial spot in the circuit is this last 2 turns, because it really sets you up for the drive down the front straight line, and especially for slipstream, it is a crucial spot. But it looks like improvement from Ahmad Faizi Sham straight into 2nd with a 1:23.325. Idil Fitri Mahadi in his comeback season into racing, already a 1:23.343. He sits in 3rd right now. Shafiq Rasul in 4th with a 1:23.496, and Shafiq Rosli to finish off the top 5, a 1:23.679. Looks like we are set for some incredibly close racing, and even with a new name already fighting for the top positions. What a way to start the 2022 season for the CP 1-5 category. And the results for the CP 1-5 free practice: in 1st is Muhammad Firdaus Hamdan, 2nd is Ahmad Faizi Sham, 3rd is Muhammad Idil Fitri, 4th Muhammad Shafiq Rasul, 5th Muhammad Shafiq Rosli, 6th Muhammad Hafizah Rosfa, 7th is Muhammad Zaki, 8th is Muhammad Alif Daniel, 9th is Muhammad Adib Rosli, the reigning champion, 10th is Muhammad Haziq Hamdan, 11th Ahmad Shukran Aizat, 12th Abdullah Qayyum, 13th Muhammad Irfan Haikal, 14th Rahimi Nabil Razu, 15th Saiful Ashari, 16th Ayman Aziz, 17th is Muhammad Harith Farhan, who we saw with a technical error earlier, 18th Shazul Naim, 19th Muhammad Alif Ashraf, 20th Afizat Supat, 21st Ayman Azman, 22nd Awal Emal Fikri, 23rd, 24th with no time is Faris Afiz and Idlan Hakimi. And 25th to finish off the grid is Harith Haziq as well, without a time for this session, it seems.
We will head down to the paddock area with Nasha and Azlan. Ya. Kita dekat mana ni Azlan? Oh, lain lah saya punya peranan lain untuk musim ni. Daripada atas saya turun bawah. Kita kan macam biskut. Ya? Kita kan macam biskut. Ya, kita dengan legend. Kita nak datang sini, kita dah curi kan. Dengar-dengar dia orang pakai apa Azlan? Wah, jentera baru. Nampak sebelah ni? Nampak? Cuba tanya sikit sebelum kita tanya benda lain. Macam biasalah kita sedia maklum lah, musim ni musim yang berlainan untuk tim abang sendiri. Sebelum tu kita nak tanyalah, jentera baru lebih mencabar ke lebih tak sabar untuk berikan saingan lebih sengit untuk musim ni bang? Yalah, yang paling penting sekali kita guna jentera baru dan kita mencuba benda yang baru. So inilah racing, sesuatu setiap tahun kita harus improve kita punya kita punya performance, kita punya segalanya lah. Jadi jentera baru ni basically apa yang kita lihat memang tak ada masalah apa-apa. Cuma yang apa yang saya lihat lebih saya suka, dia nampak lebih cantik lah. Dia lebih kemas. Tapi dari segi performance kita masih mencuba, rider masih orang kata mencari setup yang baik untuk jentera baru ni lah. Saya nak tanya juga rider yang bawa tu kan, macam mana? Okey ke tak okey? So far saya punya keserasian dengan motor baru ni belum jumpa satu tahap yang bagus. Saya still mencari, tapi kira saya harap at the end of this weekend semuanya berjalan dengan lancar. Tapi kan Azlan kan, boleh. nak tanya juga dengan Azroy. Motor ni nampak besar bagi hadapan kan. Boleh cerita sikit tak? Betul, motor ni ada nampak besar sikit. Dari segi aerodinamik tu, kalau dari segi psikologi tu memang nampak orang kata tak baik lah. Tapi sebenarnya dari segi cooling engine dia sangat baik. Jadi kita memang, saya rasa kita tak ada masalah tentang dia punya cooling engine tu. Tapi dari segi aerodinamik kepantasan tu basically kalau kita kira dari speed hari ni memang sama macam tahun lepas. Cuma kita masih belum 100% dapat setting yang baik. Tapi insyaAllah dah pasti kita akan orang kata cover ni akan lebih baik lah. Macam mana abang kongsikan, Azrul kongsikan awal tadi. Tapi personally walaupun tak sampai lagi tahap yang terbaik untuk Azrul dengan feeling dengan motor, mungkin dah ada feeling-feeling yang boleh buat lebih baik nak bandingkan dengan jentera musim lalu dengan musim jentera baru ni. InsyaAllah harap semuanya lebih baik daripada tahun lepas lagi lah. Dan saya harap tahun ni dengan adanya teammate saya Syarul Shazal dengan Amirul Rossi yang sudah 3 tahun dekat CP150 ni, saya harap mereka pun dapat membantu saya untuk fight di hadapan dan juga untuk team overall lah. Azlan, nak tanya lagi satu. Boleh. Lama kita tak nampak kan orang pakai nombor 1. Kenapa pilih nombor 1? Last Zakwan pakai Team UZ juga. Kenapa pilih nombor 1? Psycho tu. Okey lah, kalau ikutkan memang kalau ikutkan Azrul tak nak. Saya tak nak. Tapi dari segi saya nak sebab salah satu sebenarnya dari segi kejuaraan bukan pasal nombor 1. Okey, bila kita nak kekalkan kejuaraan tu sebenarnya ada mental dan fizikal kita dan juga cara sistem kru buat kerja. Tapi dalam pada masa yang sama, yes memang beban nombor 1 ni. Tapi dalam pada masa yang sama, bukan senang kita nak dapat nombor 1. Betul. Mungkin dalam hidup kita sekali je. So kita gunakan benda tu untuk memori kita. Suatu hari nanti kita boleh tunjuk kepada cucu kita. Cucu cepat sangat cucu Roy. So dah kahwin, dah pasti ada anak. So kita kena tunjukkan cucu kita. So kita siapa dulu. So jadi benda ni adalah satu memori yang sangat baik. Dan pada yang sama juga, ini boleh memeriahkan sedikit orang kata Arena Cub Prix. Kita bukannya orang kata kalau kita tengok dalam MotoGP pun tak semua rider yang berani pakai nombor 1. Hanya Casey Stoner, Michael Doohan. Dan dalam pada yang sama nombor 1 ni memang berat. Tapi bagi kita ini adalah satu kebanggaan. Komen sikit Roy, macam mana bila bos kata kan, mesti dapat call sini. Roy, kau tahun ni kena pakai nombor 1, tak kira. Pakai juga. Okey, Nisa. Bos dia dapat call daripada abang. Roy, kena pakai nombor 1. Woi, bos tak nak lah bos. Sway lah. Sway? Ya ke? Betul. So abang cakap dengan dia, kalau sway tu, Roy, Helmi pakai nombor, tak pakai nombor 1 pun sway juga. So dari benda tu sebenarnya bukan sway. So how kita main kerja je. Saya rasa mungkin abang nak ubah mindset Azrul dari rider. Perlu ada, dia salah satu ciri nak jadi champion mindset tu. Ya betul. Ini untuk jadi champion mindset. Sebab kita macam dia nak nak jadi juara pun ambil masa yang lama kan. Sebenarnya dia dah ada situ, tapi kadang-kadang mindset dia tu ada agak kurang sikit. Tapi sekarang ni dia dah matang. Dia dah pandai mengatasi orang kata dari segi semua masalah. Okey Roy, kita tahu bos dah cakap, saya baru nak tanya. Tapi tanya sikit lah sebab saya dah dengar bunyi motor tu. Betul. Tanya sikit pasal nombor 1.
Actually pada mulanya memang macam Abang kata, saya tak nak sebab ramai orang kata sway. Tak pun nombor 1 ni berat daripada segi semua segi. Tapi sebab gambar dah bagi kata-kata yang luar kotak lah. Dan saya sedar kat situ dan tak apalah. Tak semua boleh pakai nombor 1 dan saya harap yang tahun ni saya pakai nombor 1, luck atau semua rezeki berpihak pada saya lah. Syah, boleh tanya lagi? Boleh. Boleh keluar. Penonton ramai, rider lain pun dengar. Yalah, mungkin abang nak share juga cabaran untuk musim ni lah. Rider kita tengok keluar masuk yang datang balik semula sebagainya. Mungkin abang tengok macam mana berbeza untuk musim ni? Okey, musim ni memang sangat orang kata lebih mencabar lah. Orang kata kalau kita lihat top rider, salah satu seorang top rider Malaysia, Kejuaraan Pawi kembali dalam Malaysian Cup Prix. Ini sebenarnya adalah orang kata mewarnai Malaysian Cup Prix. Jadi kepada sesiapa yang tonton kat luar tu, jangan tengok kat TV, datang tengok saksikan sendiri. Macam mana mereka berlumba. Jadi orang kata barulah kita merasai satu orang kata deruman perlumbaan. Jadi datang guys. Cakap sikit, datang guys. Datang guys, support. Saya suka lagi satu bang. Ayat Abang Yuzi dia punya trademark gempak weh. Sekarang punya kan? Ya. Betul tak? Gempak weh, itu Abang Rosdi. Boleh lah. Gempak weh. So kalau tengok kat sini lain, saya pun masa aturan menang keluar air mata bang. Berdebar ada. Takut. Okey, jadi Azlan, Abang Yuzi, Azrai. Thank you. Azlan, kita pass balik kat Daniel. Betul. Bos kita Daniel. Daniel. Saya bukan bos tapi for now we will look at the entry list for the WIRA category, who will be going out in another minute. The entry list for the WIRA KBS category, we have Farish Ikmal, Adib Haris Hazwat, Isis Hafi, Muhammad Afiq Hamdan. With the Azan Shah 25 racing team, Afiq Harith Abu Bakar, Lufi Shah, Faiz Karo Azmi, Muhammad Danish Aiman Zamrul, Shamil Amshar, Muhammad Aidil Muhammad Ayub. And further down the group, we have Muhammad Adam Haikal Jahar, Amirun Haziq Johan, Nurdini Usma, Danny Mikhail, Muhammad Lukman, Ahmad Darwishi, Saidatul Zakira, Irfan Danish, Muhammad Farid Hakimi, Muhammad Alif Izwan, and Aizuddin Faris Muhammad Ibrahim. Now, of course, in the WIRA KBS category, you guys will have noticed, if you followed closely, our none other than our Abanlan, Azan Shah, has launched his AS25 racing team. So for the Azan Shah Academy, the riders will be looking to give the new team some spirit and fight for good positions as this run progresses. Now we see the riders all coming out there. We see the Tawaki Pink Racing Team riders all in full spirit. Also some riders from the Wamek race in the likes of Danny Mikhail. And there we see the Azan Shah 25, Azan Shah Academy Racing Team rider. That is of course none other than Afiq Hamdan. Afiq of course fresh from the one make category and now in the WIRA KBS category, where we see all the young riders progress up into the higher ranks. Here we have it, the bright yellow and black livery of the AS25 Academy Racing Team. Now if you guys want to see more, you guys can see the video of the launch of the AS25 Academy Racing Team. Quite an emotional history between the riders and Azan Shah himself, whereby Saidatul Zakira was a fan who saw Azan Shah in the Qatar track, I believe it was, and Afiq Hamdan as well, with experience with Abanglan through gaming out of all places. But for now, we follow the action. We see one of the Tobaki Pink Racing Team riders there as they come down the line to start their 15-minute session. Just 13 minutes left. Now it's really, like we mentioned earlier, especially in a big circuit like Sepang, it is not much time at all to find the setup. So it's crucial for the riders to give good feedback in the session and relay it back to the team so that the team can make the adjustments necessary for the race on Sunday. Then we see Nurdini Usma, number 36 on the Tobaki Pink Racing Team.
and the Toba Keeping Racing Team as well, who launched their livery recently, a very striking hot pink livery with tiger stripes. Very relatable to the year of the tiger that it is in 2022. Now we're looking at this shot from turn 4. Then we have Muhammad Irfan Danish of the Toba Keeping Racing Team, number 62. Hopefully did the pair of riders down into turn 5 now. The downhill. Now this is a crucial spot to get a good line and be able to hold the throttle as much as you can through turn 5 and flip into turn 6. Here we're still following Nurdini Usma. And it looks like Nurdini holding her hand up. Looks like it might be a technical issue there. We do expect it to head back into the pits, but for now we're looking down into turn 1. A lot of battles always happen to turn 1 there. Very close moment there between one of the Yam riders. Now further down into turn 2, we see the V3 Attack WIRA Muda Racing Team rider following very closely down the line. And there, as usual, as we always saw yesterday, I did mention that 31 Racing Team has had such a good history in Sepang as a team. The 4 riders working together. Will we see more of the same, and will we see the dominance that we've seen in previous rounds in the 2021 season? Team tactics can play a big role in a big track like this, and we saw there Muhammad Farid Hakimi raising the hand. Looks like he's perhaps a mechanical issue, but for now we still see him on track, perhaps just repositioning himself. And in that frame as well, we see his teammate Muhammad Alif Izwan. And a new rider in the Castro Power 1 Honda Racing Team is Ahmad Darwishi, number 51 there, falling very closely behind Alif Izwan. As we see, a lot of the riders who graduated from the one-make race have made their way into the WIRA KBS category. And we see there, Ahmad Darwishi improves into 6th right now with a 127.831, but leading the time splits. Now, I mentioned earlier, 31 Racing very strong, and once again we're seeing more of the same. Muhammad Shamil Amshar, 125.464 first. Muhammad Adam Haikal Jahar, his teammate, in second, a 125.596. And right as I mentioned that they are already improving that timing even further, but at the same time, Muhammad Lukman Nur Hakim Wazi, who we saw brilliance, specks of brilliance in the Honda one-make race, and then he struggled a bit mid-season, currently running in 3rd with the Castro Power 1 Honda Racing Team. So a lot of graduates from the one-make race made their way into the WIRA category and now are showing their strides. But as we progress, we're looking at 3 of the 31 Racing Team riders all riding in tandem right now. It's Muhammad Adam Haikal Jahar, Muhammad Shamil Amshar, and Muhammad Danish Ayman Zamru, 30, 31, and 33. As they come down the line, it looks like Adam Haikal is definitely on a hot lap, and he improves. But so does Muhammad Shamil Amshar, 125.441. The top 3 currently locked out by the 3 riders on your screen from the Petronas SPRINTA Yamaha 31 Racing Team. It looks like a repetition of last season, what we saw with the dominance of the 31 Racing Team. And now just over 8 minutes left as we follow all these riders down turn 3. And this looks like it's going to shape up the weekend quite interestingly. Who can challenge the 31 Racing Team riders? And we follow them into turn 4. We're looking at Shamil Amshar, Muhammad Adam Haikal Jahar, as well as Muhammad Danish Ayman Zamru. And it's, as we mentioned earlier previously, racing is really the combination of the teamwork between the rider and the mechanics and the team. Whether this creates the perfect formula or not, because you can have an amazing rider, but if the team does not step up to the plate and give the rider the right machinery, the rider will struggle either way. But 31 Racing Team clearly has it right set up
for the Sepang International Circuit. And improvements once again from Muhammad Shamil Amshar, 125.031. It looks like the rest of the grid is just struggling to even come near the timing, because the closest rider is Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi with a 126.524, and that is 1.5 seconds slower than Muhammad Shamil Amshar's time. Clearly the teamwork plan between the riders and the team has worked brilliantly for the Petronas SPRINTA Yamaha 31 racing team in the past. And looks like one of the Idemitsu Honda Yam racing team riders has gone off. That is Alif Izwan. That sure is an odd place to have a spill. That looks like it's the last turn. It's been a very fast spill. Hopefully we get a replay of that, but for now we're looking down the line. Number 41, that's Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi, showing great pace already early on. Is Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi in his first season in the WIRA KBS category. 6 minutes left. Behind Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi is Muhammad Aidil Muhammad Ayub, another graduate from the Yamaha Petronas Super Series. Here we follow Muhammad Luqman Nur Hakim as he comes down the line, number 41. It doesn't look like this is going to be a particularly fast lap for him. It's not going to be an improving time. Apologies, I'm mistaken. It is an improvement, a 126.353, but still 1.364 seconds off pace from Shamil Amshar's time of 124.989 that he's improved to. Seems that the 31 racing team riders are just constantly improving. 5 laps in, 5 minutes left in the free practice 1 session for the WIRA KBS category. Here we follow Muhammad Luqman down into turn 3. You can see the temperatures seem to be rising a bit. The cloud cover has dissipated a bit. Look down the line, it's Ahmad Darwishi from the Castrol Power One Honda team. Currently running in 6th is Ahmad Darwishi. And we see as well Afiq Kadith Abu Bakar sitting in 7th. Now they're riding in the same group right now, but there's Afiq Hamdan with the new Azlan Shah 25 Academy racing team. We follow Muhammad Afiq, Muhammad Hamdan's timing right now. Looks like a rider's gone off. That is... Apologies, didn't get to catch the rider's number there, but we follow down now. It's Afiq Hamdan who is pushed down 5. Oh, okay, sorry, that's a technical error. That it's not a 54.145. We follow down the line. It looks like Afiq Hamdan is improved into 8th with a 128.195. So a strong start already for the AS25 Academy racing team. Afiq Hamdan sitting in 2nd. His teammate Sadato Zakira down in 24th as it stands. She's only done 2 laps, so apparently it might seem that there is an issue with the bike perhaps. But for now, we follow the riders down into turn 3. Down the pecking order, we see Aishi Ishafi of the Idemitsu Honda Yam racing team. New team and a new rider as well in this category is Aishi Is. In front of him is none other than Muhammad Afiq Muhammad Hamdan, who sits in 7th as it stands. 3 seconds off pace from the 31 racing team riders. Shamil Amshar still with that outstanding pace of 124. And now it improves again, as I mentioned it, 124.655. Improves further by 0.3 seconds. We follow now Afiq Karith Abu Bakar, number 27 of the V4 Tech WIRA Muda racing team. Behind him, trying to get that slipstream, is Ahmad Darwishi of the Castrol Power One racing team, and he does get a good slipstream. This might be an improvement. Ahmad Darwishi goes to a still stuck with his timing of a 127.692. That wasn't an improving lap. It looks like there might have been a slowdown in that lap somewhere, perhaps a mistake here or there.
follow that now into turn 1. Just 2 minutes left in the WIRA KBS Free Practice 1 session. And now the question of the weekend for this category really does start to bring wonder. Will anyone challenge the Petronas SPRINTA Yamaha 31 racing team, because they are absolutely dominant as it sits right now in the Free Practice 1 session. The only rider close enough is Muhammad Luqman Nur Hakim Mazi. 1.4 seconds off pace is the nearest rider. Down the grid into top 10, everyone's about 3.5 seconds off pace. Now we follow Muhammad Farish Ikmal, who is also in decent strides right now with a 1:26.891. He's 2.236 seconds off the pace of Shamil Amshar. Looks like one of the 31 racing team riders has gone off. Couldn't catch who that was, but that could spell an unfortunate end to the Free Practice 1 session for him. But here we follow Muhammad Farish Ikmal. Looks like it's on a decent lap. He comes across the line now. It's a 1:27.615. A lot of riders not able to improve much as the session progresses. Only the 31 racing team riders have made some strides as the session comes to a conclusion. But 50 seconds left now. We're following the riders into turn 1. This will be the last lap that we see from these riders in this group of 4 right now that we're following. As they come down turn 3, quite a long downhill stretch and then a run uphill into turn 4. There's Ahmad Darwishi right behind the likes of Farish Ikmal. And it looks like Farish Ikmal is on an improving lap. His first sector time is an improvement, as well as Afiq Muhammad Hamdan. So we could see some riders changing in the top 5 as it stands. We follow them now to turn 6. Afiq Karith Abu Bakar there, number 27. As they go into the double right-hander of the last turn. Now the run to the line. The checker flag is out, so the riders will complete their session as they come across the line. Now we're watching the timing screens. Will there be improvements? And by the looks of it, only Afiq Hamdan, who is improved into 6th right now with a 1:27.351. So a strong start from the AS25 Academy racing team. In the top 10 is Afiq Muhammad Hamdan. Now we'll wait for the riders to take the checker flag, and we'll have the provisional results of the WIRA KBS Free Practice 1 session. So the results are as shows. In first place with dominance is Muhammad Shamil Amshar. Second is his teammate Adam Haikal Jahar. Third as well, teammates Muhammad Danish Ayman Zamrul. Fourth is Muhammad Luqman Nur Hakim. Fifth is Muhammad Farish Ikmal. Sixth is Muhammad Afiq Hamdan. Seventh, Ahmad Darwishi. Eighth is Muhammad Afiq Karith Abu Bakar. Ninth is Muhammad Farid Hakimi. 10th is Aish Hafi. 11th, Muhammad Aidil Muhammad Ayub. 12th, Adib Haris Hazwat. 13th, Danny Mikael. 14th, Muhammad Alif Izwan. 15th, Amirun Hazik Johan. 16th, Muhammad Lutfi Shah. 17th is Amar Yasir. 18th, Nurdini Uzma. 19th, Muhammad Faiz Karu Azmi. 20th, Rajan Nazrin. 21st, Aizuddin Faris. 22nd, Muhammad Irfan Danish. 23rd, Muhammad Irfan Adnan. 24th is Saidatul Zakira. And that concludes the Free Practice 1 session for the WIRA KBS category. And we will head down to Azlan down in the paddocks. Alright Daniel, saya masih di pit. Inilah pasukan SK Racing Team. Kenapa saya kata saya tahu fan kat luar semua dah boleh agak siapa saya akan bersama. Kita nak bersama dengan salah seorang superstar yang banyak kenangan di Cup Prix ni. Nampak? Azlan Ini bukan apa mekanik, ini bukan tim engineer dan sebagainya, tapi kita bersama dengan Keep. Oh, carry on. Baik, kita bersama dengan siapa tak kenal, Super Keep is comeback.
So sebelum kita nak tanya banyak kenangan-kenangan lalu, Kip, dah lama, last 2015 di Cup Prix. Ya, so comeback, mungkin boleh share lebih bersemangat mungkin untuk musim baru ni? Of course, saya cuba start balik untuk dalam sukan perempuan. Setahun saya rest rumah, tenang fikiran apa semua yang berlaku sebelum ni. Dan of course agak sukar bagi saya macam tadi practice one apa semua nak selesakan dengan jentera. Tapi take time lah untuk selesa apa semua. Jadi bagi saya race ni cuba untuk sesuaikan dengan jentera apa semua. Okey. Mungkin iyalah rehat lama kita tahu, kemudian Cup Prix pun tinggalkan lama. Macam Kip katakan masih nak dapatkan kesaksian tadi. Untuk pusingan betul mungkin apa yang boleh janjikan oleh Kip, walaupun jelah perlukan masa tapi mungkin ada sesuatu yang diharapkan untuk semua peminat. Memang agak sukar lah bagi saya dekat Cup Prix ni dengan saya punya berat badan memang jauh beza dengan pelumba lain lah. Jadi macam mana pun saya cuba yang terbaik lah untuk Cup Prix dan juga dekat Asia lah. Target saya dekat Asia. Alright. Mungkin kita nak bersama dengan ni pula, siapa yang partner? Jadi kita akan tanya lagi bersama dengan Kip. Azlan, tak payah lama-lama. Tak payah lama-lama. Saya pun nak juga. Ada juga. Okey, apa cerita kat sana tu? Ashraf. First time masuk CP150 kan, dapat teammate power, ada Helmi juga. So macam mana perasaan? Bagi saya perasaan saya bangga lah dapat teammate yang power-power. Satu pengalaman saya untuk tim ni dapat partner yang profesional. So saya boleh improvekan diri saya dengan bertanya Helmi dengan Kip untuk improvekan lah. Tadi dah keluar kan practice yang pertama kan. So tengok persaingan 150 macam mana Ashraf? Pertama kali ni. Saingan ni semua memang orang kata gentar-gentar lah semuanya kan. Tapi tak apa, saya cuba juga untuk first round ni. Rasa boleh buat yang lebih baik lah selepas ni. InsyaAllah saya cuba yang terbaik lah. Yang penting apa hashtag? Hashtag pancing. Dengar tu hashtag pancing. Azlan nak lagi mana? Okey tak tadi interview? Okey. Kip dia masih settle tapi dia antara perkara yang dia struggle lah dari segi berat badan lah. So experience tu boleh lupakan, saya boleh agak tapi dia tetap nak berikan saya yang terbaik lah. Apa-apa pun nanti kita tengok nanti. Yes. Sebab kita nak back balik kat Daniel. Silakan dia. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dengan dijimat, saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dengan dijimat, saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dengan dijimat, saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Welcome back to the studio once again. We are back with more action. Coming up ahead is a Petronas SPRINTA Pro-Am Cup. They'll be heading out at 10:55 in just about half a minute. So we will see the riders entry list before we head down to the riders coming out of the grid. Now we have Anwar Adam M. Sobani, Muhammad Kamal Alif, Muhammad Shamin Aiman, Muhammad Adib Karith Abu Bakar, Azrul Effendi, Alif Imran, Abdul Fahim, Muhammad Faizul Abdul Rahim, Kamarun Abdul Karim, Haizil Azri, Daniel Johan, who we saw from the one-make race as well previously. And further down the order, we have Muhammad Arfik Hilman, who we saw challenging last season quite strong, Zarik Rosman, Shafiq Aiman, Muhammad Azrin Osman, Nur Aina Halisha once again, Ahmad Shamil Akmal, Fawaz Yasir, who we saw quite strong in the previous season, Zikri Iskandar, Sharifuddin Shamsuddin, Muhammad Zulhilmi Yazid, Muhammad Irshad Hamidi as well, number 99. As we read the riders list, the riders have gone out of the pit area right now with a 15-minute free practice session for the Pro-Am category. And the previous season we saw a good fight between the likes of Shazon Naim as well as a bunch of other riders down the pecking order, but we would also like to see the comeback story, or comeback story, so to speak, in the family sense from Martin Kumran, who, as we remember in the previous, if you guys remember last season in an interview, Martin Kumran did mention that his father used to be a racer as well and was a champion once upon a time in the Cub Prix racing scene. We hope to see improvements from Martin Kumran as well. But it looks like the Pro-Am category is shaping to be one category where we see battles to look out for. Now just over 13 minutes left in this session as the riders come out, and that's how quick the time flies in these free practice sessions. The second you come out, before you know it, a minute or two has already passed. Now you can see the temperature starting to rise. The track temperature in the Sepang International Circuit is currently 42.7 degrees Celsius. It just rose by 0.2 degrees as I was mentioning that. The sun coming out in full strength. Truly the Sepang International Circuit that we all do remember. As the riders come across the line right now, they will begin their flying laps, and it looks like a rider already with a technical error as he was coming down the line. Now we see Ahmad Shamil there in your screen, as well as Martin Kumran there in a very new looking livery. Blue and fluorescent yellow, very reminiscent of the old Rossi livery from the 2005 season, I believe. Now we're looking down turn 4. There at the front of your screen is Ahmad Shamil Akmal. Side by side with Martin Kumran as he comes down into turn 4. There is Martin Kumran, rider number 3. Side by side once again is Martin Kumran and Ahmad Shamil Akmal through turn 5. It's only free practice, but these lads are riding as if it is a race already, and it does bring out the best out of each other when they're riding like this. Down the order right now in this grid, we saw there as well. It looks like it was Muhammad Shafiq Aiman. There you see Zarik Rosman, number 54. So comes across the line. Number 61, Muhammad Azrin Osman, momentarily first, and now Muhammad Zulhilmi Yazid with the 132.441. Fastest is Zulhilmi Yazid. Second is Muhammad Azrin. And just as I mentioned, that has changed again. Haizil Azri currently sitting in second behind Muhammad Zulhilmi Yazid. We're looking down the line now at turn 4.
There's the likes of none other than Muhammad Shafiq Aiman, as well as Syarifuddin Shamsuddin. Syarifuddin Shamsuddin sitting at 7, the 134.991. Now flowing it down into turn 6. From turn 5, turn 6 is the flip to the right, and then once again a double right-hander here in the final sector. One of the most crucial points in this north layout of the Sepang International Circuit. And now down the line, it looks like Syarifuddin Shamsuddin is going to benefit from a good slipstream. As they come across now, we're looking at no improvements from the pair of the riders, but it looks like Martin Goodman, no idea whether he crashed out or has a mechanical error, but Martin Goodman is out for now. It looks like that could be the end of this session for him. Just under 10 minutes left now. Martin Goodman sitting in 5th, 6th as it stands, a 133.634. There is your current leader, Muhammad Zulhimi Yazid. And we follow the riders now through turn 1 into turn 2. Crucial points here to get the good drive as you run downhill into turn 3. Behind Zulhilmi there was the likes of Zarek Rosman. There in the screen now, number 54. Now we follow down into turn 4. Quite a number of riders in this frame that you can see there. We saw Ahmad Shamil Akmal there at the front, coming in early on into turn 4. Kamal Alif there, number 7 as well in the frame. Now we're following the time splits of Daniel Johan, Kamal Alif, as well as Muhammad Zarek Rosman. Daniel Johan, of course, very familiar in the Cup Prix scene. We saw him last season in the one-make race for the Yamaha Petronas Super Series. Ooh, the pair of riders going wide there was like Kamal Alif as well as Zarek Rosman. And that's the danger at times when you're running in a pair. Sometimes you don't before you realize that you're already running wide with the other rider. And as I mentioned, that Daniel Johan improved to 130.080, 0.007 seconds between him and Zulhilmi Yazid in 2nd currently. And Haizal Azri as well improves into 3rd with a 131.386. Azrul Afeni as well improves into 4th with a 132.164. Just under 8 minutes left now in this free practice session. Now we're following Muhammad Azrin Osman, who sits in 5th. But as it stands right now, the two fastest riders, Daniel Johan and Muhammad Zulhimi Yazid, both the only pair of riders who are in the 130s, and it's a 130.0 for the pair of them. Looking at this group of riders, you see Daniel Johan there in turn 4, sandwich a bit in this group. Next to him there is Kamarun Abdul Karim momentarily as they run into turn 5 now. There's long left-hander before a flip to the right into turn 6. As well, you can see Ahmad Shamil Akmal. So run down the line now, going down into the front straight. Ahmad Shamil trying to keep up with the likes of Daniel Johan. He knows that Daniel Johan has much better pace right now, and it is great to benefit off rides like this. And Daniel Johan improves to 129.388. Daniel Johan right now improving with every lap, and he's running away with his times right now. Haizal Azri improves with the 130.803, but still maintains in 3rd. But Daniel Johan, the only rider right now sitting with a 129. The closest rider is Muhammad Zulhimi Yazid, but he hasn't improved his timings yet. He's been consistent in the 130s, but unable to fend off the charge from Daniel Johan right now. On your screens there, you see in a very bright fluorescent yellow and blue livery, as well as Muhammad Shamin Aiman. And there's Zulhimi Yazid. Behind him is Daniel Johan.
also Zulhimi Yazid is not particularly on a very fast lap, but Daniel Johan still is pushing through. And now you have first and second in your screen right here at turn 5. Ooh, Zulhimi Yazid coasting on the inside of turn 5, but if Zulhimi Yazid decides to chase, he can benefit from Daniel Johan's pace as it stands. Daniel Johan caught in a bit of traffic with the likes of Muhammad Shamin. There you can see, as I mentioned, Zulhimi he is going to take advantage here as he sees Daniel Johan with much better pace. And it looks like for the rest of the session, these two are going to be trading positions, fighting for faster lap times. Just 5 minutes left in this Petronas SPRINTA Pro Am Cup free practice session. Full-in riders there going to turn around. Ooh, looks like we have a rider gone off, Anwar Adam, rider number 2. It looks like an issue with his gear shifter, but it might be that he crashed out there. As we follow down, it's Muhammad Zarik Rosman there, number 54. And turn 2, a bit wide at the exit of turn 1 there, it seems. And behind him, as it was from earlier in the session, was Muhammad Kamal Alif, number 7, sitting in 17th with a 135.288. Follow them down into turn 4. Here is Muhammad Zarik Rosman, as well as the likes of Muhammad Kamal Alif. Now the little uphill run here is crucial always when you get a good exit out of turn 4, and then downhill in the left-hander into turn 5 as we follow the pair of the riders. There we have the timing screens of Muhammad Zarik Rosman as well as Muhammad Kamal Alif. Scorching temperatures now at Sepang. It's starting to rise. It's a 45 degrees Celsius track temperature. And oh, we have a spill at turn 1, and by the looks of it, couldn't catch a number there, but that is a spill at turn 1. That is Muhammad Irshad Hamidi. It looks like damage to his liver as well. That's a fast start crash there. Rider number 99 sits in 18th currently, 137.410. It looks like his mechanics will have it cut out for them to fix that bike up for a session later. And here's a replay, number 99. Watch him at the front there as he goes near to the apex. Ooh. It seems he just lost the front, perhaps too much lean angle, but that is very unfortunate for Muhammad Irshad Hamidi. He walks up there. The good news is the rider is okay, and that's always the most important thing to see. But right now, Daniel Johan there with Zulhimi Yazid. Zulhimi caught in traffic there at turn 5 by the likes of rider number 69. There's no Aina Halisha. Johan just looking very comfortable on this machinery as it stands, but Daniel Johan's on a very hot lap, but we'll see whether or not the traffic there at turn 5 has hampered his time slightly, but he was blistering through sector 1. They come across the line now. Daniel Johan does not improve, but another 129.751 for Daniel Johan. Zulhimi Yazid now trying to get this advantage. They should be able to get a lap more after this as well, and they should have some clear room in front of them. As we follow the pair of riders down into turn 1, it's Daniel Johan and Zulhimi Yazid here. Turn 1 flick into turn 2, crucial points here to get a good exit. And down in the downhill stretch into turn 3. There you have on your screen number 33, Daniel Johan. Behind him, number 98, Muhammad Zulhimi Yazid. Now I'm looking for the sector 1 splits as they come through into turn 4. Zulhimi Yazid got the slipstream of Daniel Johan, and battling already is a pair of riders, and this looks like it's going to be really interesting for the race this Sunday. These two riders keep this performances up, and there we go. Zulhimi Yazid already in front of Daniel Johan into turn 5. Daniel Johan looks like he has amazing corner speed through turn 5 there. You can see where he's getting the advantages from that gave him such superior timing as it stands. And into the double right-hander now is Daniel Johan and Zulhimi Yazid. We're watching the timing splits.
Zulhimi Yazid on a very strong lap, and so is Daniel Johan. But Zulhimi Yazid is going to benefit from the slipstream now as he come across the line now to finish this lap. It looks like Zulhimi Yazid improves to a 128.775. An amazing lap from Zulhimi Yazid there. The first rider in this weekend session to do a 128.775, and now Daniel Johan will look to respond down the straights. He got the slipstream from Zulhimi into turn 1 now as the pair of riders are watching them. Daniel Johan flicks into turn 2, the first to cross there. Zulhimi Yazid is going to benefit from the slipstream once again, and he's going to be on definitely a hot time. Taking a much wider line is the pair of riders right now, Daniel Johan and Zulhimi Yazid. And as this unfolds, the checker flag is out. This will be the final lap that all the riders will complete, but side by side is Daniel Johan and Zulhimi Yazid as they enter into turn 4. Daniel Johan there on the inside. It looks like there might be a bit of traffic. This might disturb them slightly, but Daniel Johan slicked through, and so is Zulhimi Yazid. He's going to have to make it on the outside. Daniel Johan was on a decent lap as he went through sector 1, but we'll see whether he can stitch it up and improve on this lap as well. Rider number 5 there was Cairo Firdaus Kazim. And now as he comes down the line, it looks like Daniel Johan leading through. He's not going to get any stitching, but Zulhimi Yazid benefits greatly from that. And they both cross the line with 129s. And now we wait for the rest of the grid to take the checkered flag, and we'll have the provisional results of the Pro-Am Free Practice session. And the provisional results for the Petronas SPRINTA Pro-Am Cup Free Practice session. And first is Muhammad Zulhimi Yazid. Second is Daniel Johan. Third is Hazil Azri. Fourth is Azrul Afendi. Fifth is Martin Kumuran. Sixth is Muhammad Azrin Osman. Seventh, Ahmad Shamil. Eighth is Cairo Firdaus Kazim. Ninth is Muhammad Arfiq Hilman. 10th is Anwar Adam. 11th, Cameron Abdul Karim. 12th is Muhammad Shafiq Ayman. 13th is Muhammad Zarik Rosman. 14th is Sharifuddin Shamsuddin. 15th Muhammad Adib Karith. 16th is Alif Imran. 17th is Muhammad Kamal Alif. 18th Muhammad Irshad Hamidi. 19th Zikri Iskandar. 20th Muhammad Faizul. 21st Nur Aina Halisha. 22nd Muhammad Shamin Ayman. 23rd is Abdul Fahim. And 24th is Fawaz Yazir. The last two riders without setting a time in this session. We will head down to Nasha at the paddocks, who will interview someone. Guys, saya saja je tunjuk thumbs up sebab saya berada di Pink Racing. Kembali Pink Racing bersama. Biasalah, saya punya partner Azlan. Saya bersama dengan salah seorang idola saya, Haris. Oh, tiba-tiba idola saya. Sebab Azlan, dia lah bos. Betul tak Ika? Betul. Dia lah, apa tu, rider. Malam ni, hari ni tak? Jadi kita nak cerita, Abang Azlan nak tanya Haris dulu. Kita bagikan dia dengan bos Okay. wanita tu. Bos Ika, nak tanya macam mana dah keluar praktis yang pertama? Keluar praktis pertama tadi, bagi saya sendiri belum dapat tengok apa-apa lagi yang untuk diulaskan. Sebab kan belum lagi. Sebab hari ni hari yang pertama dan kita tak pernah lagi buat testing dekat sini. So ada banyak lagi yang kita nak kena improve kat belakang. So nanti kita tunggulah petang ni macam mana. Tapi nak tanya kat Azlan, sebagai bos kan, nampak Fazli Syam rider gerun ke Ika yang Okay, bagi saya ni track besar. So Abang Fazli memang kita tak nafikan lah, dia seorang rider yang memang sangat-sangat hebat kat dalam track. So
So tapi benda tu bukan jadi salah satu sebab untuk kita rasa macam nak tutup throttle lah. Kita tim kita dah buat yang sehabis baik. Mekanik semua sampai tak tidur apa semua kan. So yang selebihnya kita serahkan kat rider je lah. Alright. Ni kita sebelum tanya kita lebih detail, lebih mendalam. First day untuk first round lepas free practice feeling. Okay, first day untuk hari ni saya pun dah lama tak bawa motor. Dah cuti almost 3 bulan. Nervous pun ada, excited pun ada. Tadi free practice tadi ada sikit masalah teknikal, tapi itu normal lah bagi saya. And sekarang pun kita dah prepare untuk FP2. And kita tengok lah nanti macam mana. Kalau ikut ada pressure ke? Dua peranan berbeza dalam satu masa. Betul tu? Ya. So far pressure tu tak adalah pressure mana. Tapi sikit rushing lah sebab ni saya first time buat ni jadi team manager. So banyak benda yang saya kena buat dalam masa yang sama kiranya. Salah satunya? Salah satu yang kena jaga rider bila. Tapi tu peranan yang lain dia bagus sebenarnya untuk perkembangan rider future. Untuk Haris mungkin experience tu boleh share? So far saya dengan rider WIRA saya rasa tak ada masalah. Saya pun senang nak berkongsi sebab mereka pun banyak bertanya dengan saya. Tapi nak tanya Ika juga sebab ini mungkin mengganggu macam Hamid tadi kata kan sebab dia bawa dua tanggungjawab. So macam ni Ika rasa dia mampu tak? Kita bagi sebab kita percaya dia boleh buat. Dalam masa yang sama Harid kena belajar juga bahagian management. So kita tahu dia memang hebat dekat dalam track. Kita tahu dia memang dah boleh bawa motor. Cuma kita nak bagi dia lagi satu tanggungjawab, which is kita tahu benda ni akan bagi dia sesuatu yang sangat-sangat baik lah. So saya percaya dia boleh buat. Tak apa, kita bagi peluang. Azlan lain ni Azlan. Lain. Tapi ini saya perlu katakan tahniah lah untuk tim sebab peluang ni saya rasa tak semua tim nampak benda. Tapi Tika dah buat untuk Haris satu perkembangan yang baik. Haris, musim lalu overall nombor 7. So adakah musim ni boleh naik ataupun nak fokus kat mana? Sebab dua peranan berbeza ni tanggungjawab besar. Okay, untuk tahun lepas tu saya memang tak expect pun saya dapat nombor 7 sebenarnya. Sebab kita pun tak target apa-apa. Tapi alhamdulillah lah untuk tahun lepas. And tahun ni saya rasa sebenarnya saya memang nak target overall kalau ada rezeki saya. Tapi kita akan cuba sehabis baik untuk tahun ni. And we will see how lah macam mana tahun ni. Walaupun tahun pertama, tahun lepas Pink Racing dah 3 podium tau tahun lepas. Power. Dia kat sini 2 kali kan? Betul. Macam mana Okey, macam mana lagi Harid dengan Saiful buat kerja. Dia penting. Punya hashtag. Siapa kat depan akak kejar. Apa sikit tak ada? Siapa kat depan akak kejar. Steady lah. So kita pun siapa kat dalam kita pula kejar naik. Kita sampai. So rasa confident lah untuk tahun ni. Kita confident. Kita yakin Harid dengan Saiful boleh buat yang terbaik sebab diorang tahu diorang punya kerja. Tim pun kita dah buat sehabis baik. Dan untuk WIRA saya yakin Harid boleh bawa adik-adik dia. Tak adil kalau kita tak tanya. Saingan rival untuk saingan musim ni. Saya tak nafi lah. Tahun ni CP150 memang tough. Memang. Cuba sebut salah satu nama ke. Kalau ikut yang tahun lepas kita ada Hafizah Ropa, kita ada Syafiq Rasul balik dekat CP150. And kita ada Maju Motor Syafiq Rosli. Dan banyak lah. And kita ada legend Abang Lee. Semalam saya dengar dia nak race, saya debar juga sebenarnya. Tapi at the same time memang saya excited sebab saya dah lama tak race dengan Abang Lee. So dalam empat rider tu kan, kalau nak beza boleh kena Abang Lee tu tunduk rapat dia. Saya memang follow Abang Lee lah. Itu dah bocor taktikal tu. Tu tak pasal. Okay, apa-apa pun all the best untuk korang. Good luck. Jadi nanti kita tengok dekat TV. Tak sabar. Jom, dia buat apa kat atas tu? Nasha tanya buat apa kat atas tu, tengah bosan seorang. Okay, after this we will have the Yamaha Petronas Super Series. A lot of new riders, a lot of new names. I'll read out the list of riders right now. We don't have a graphic currently, but I have the list here. We have Ahmad Ikram Danish, Amirun Haziq Johan, Azran Hakim,
Adib Arshad, Muhammad Adib Hakim Nazri, Muhammad Adi Putra Sukarno, Muhammad Afiq Daniel Faizal, Muhammad Al Shakir Zufairi, Muhammad Akid Nazran Azmi, Muhammad Azam Adli, Muhammad Danish Zarif, Muhammad Farhin Benjamin, Muhammad Faris Sadiq Bacha, Muhammad Hazim Badrul Hisham, Muhammad Hezrik Shah, Muhammad Iman Fahmi, Muhammad Sharul Izwan, Muhammad Zarif Jeffrey Ibrahim, Ryan Kardani M. Sanusi, and last but not least, to round off 20 riders, we have Shazuddin Q. Abshar. So a lot of riders who we've seen from previous seasons, from last season especially, Amrin Haziq Johan, Ahmad Ikram Danish, we have as well as Adi Putra Sukarno, the likes of Azam Adli as well, Farid Sadiq Bacha, Hazim Badrul Hisham, Hezrik Shah, all riders who have come back for a second season in the Yamaha Petronas Super Series, or who have transitioned from the Honda One Make race to the Yamaha Petronas Super Series. And we heard the horns blaring, and the riders will head out now for a 15-minute free practice session of the Yamaha Petronas Super Series. Now, the importance of the One Make race, we see that it holds a special place in the Cup Prix Championship, as well as seeing how these riders progress from being One Make riders and progressing into the WIRA KBS categories. We saw many new names from the previous season of the YPSS or the Honda One Make race or the NVX Challenge who have moved up the category into the WIRA KBS. And that's why the One Make race really holds a special place. It is the championship where all the riders are on the same machinery, the same bike, and it's pure talent that stands out and that will push you further in this category and really brings out the future stars of tomorrow. Oh, already a follower. That's number 8, the likes of Muhammad Al Shakir on his out lap. That is an unfortunate spill there for him. But that is, of course, the difficulty for the new riders. They'll have to understand the tires, the bikes more, the grip level more. Now we're looking at this great shot of turn 5, the downhill entry into turn 5 there. And here we see turn 6, the long right-hander before the double right-hander into the front straight. Now we're watching as the riders come through to start their first flying laps. Now this back into questions of the riders who performed last season. Can they perform once again? We saw Adi Putra Sukarno building up and able to find pace, as well as Ahmad Ikram Danish. It is a big task for them as they grow older, they grow taller, and the riders here. For the riders here, the weight makes a big difference because it is a one-make race, and we saw the likes of Hezrik Shah, a very small rider, able to use it to his advantage. But as we mentioned previously with Abanlan before this, he said that the weight can also be your advantage. Oh, we have a follower at turn 2. By the looks of it, that is rider number 16. That is the likes of Muhammad Iman Fahmi Senin. Already 2 followers in the session. The riders are still coming to grips with the bikes for this season. Everyone needs to understand the tire grip of the tires, how the feeling is, as well as the track conditions right now. Track temperatures not extremely hot, but it is what we're used to seeing, a 46.7 degrees Celsius track temperature as it is right now. Now we follow through turn 4 into turn 5, the downhill run into the left-hander. There in the screen is Ahmad Ikram Danish, as well as the likes of Danish Zarif. Seeing now all the riders quite bunched up. Azam Adli as well there. Oh, looks like possibly another fuller, and once again I think that is Ahmad Al Shakir. He fell at turn 1 and looks like he's fallen at turn 2 as well.
that is an unfortunate start to the season for the likes of Ahmad Al-Shakir. He hasn't even set a lap time yet. It looks like the bike is going to need some fixing. So very unfortunate for Ahmad Al-Shakir. Now we're looking at the shot off turn 5. That's the likes of Muhammad Fahid Benjamin, one of the new riders in this category. Behind him is the likes of now rider number 18, Muhammad Zarif Jeffrey Ibrahim. And they come down the line now to complete their first flying lap. To come to, let's see where they end up. And looks like Zarif Jeffrey Benjamin 17th as it stands, 152.9. Adi Putra Sukarno, the rider I mentioned earlier, who had stellar performances in the last season of the 2021 Petronas Cub Prix season, a 139.6 from him, and he's looking very strong already on this next lap, a very fast Sector 1. And behind him as well, a repeat is Amirul Haziq Johan, a 139.992. So it looks like the previous season's riders all putting on quite the show and are able to fight now, and we'll look to see whether they can continue these performances all the way through the weekend and throughout the season. But we definitely do note Adi Putra Sukarno as one of the special riders in this category. He's shown specks of brilliance all throughout the 2021 season, and a 137.792 from Muhammad Adi Putra Sukarno, as we were mentioning that. 2 seconds clear of Amirul Haziq Johan's time as it stands. And looks like a great time so far from Muhammad Adi Putra. And this time looks like it's definitely going to drop as the session progresses. It's only 2 laps in right now as Muhammad Adi Putra Sukarno. And Amirul Haziq as well as it progresses on another hot lap. Down the pecking order there is number 22 and 21. That is Muhammad Hakim Akmar, as well as the likes of Muhammad Fazil, Muhammad Farouk, and they come across the line now. It looks like slight improvements, but not enough to get into the top 10 for the pair of them. Full-on riders down the grid now. It's Muhammad Faris Sadiq Bacha there, another repeat rider in the one make championships. For them to turn 2 as they come down the hill now, and you can see the difference in the sizes of the riders, which really plays into the benefit of this layout, because it is a long, most of the corners in the north layout of Sepang are long winding corners, so it benefits the lighter rider in that sense of the circuit, but at the same time, especially at the straight. But the taller, heavier riders are able to push the bike a bit more with more throttle as they come through the turns, as they will have more grip with more weight pressing down on the tires. The small rider that I mentioned there, which is the rider I also mentioned earlier, Muhammad Hazrik Shah, very small rider, very young talent coming through the ranks, but he's currently struggling to find pace. He's sitting in 15th is Hazrik Shah. And we follow them now through turn 6. And improvements from Muhammad Adib Hakim Nazri with 6th place right now with a 140.687. But Adi Putra Sukarno a 137.792. But as this progresses, Amirul Haziq Johan now with a 137.380. Great time from Amirul Haziq. The only 2 riders in the 137s are Amirul Haziq and Muhammad Adi Putra. As the session progresses, we see the riders slowly improving, but look at how small Hazrik Shah is on that bike. Very young and small rider, and he looks to be trying to improve. He did improve on the last lap with the 143.781, but still about 5-6 seconds off the pace of the front runners. So plenty to be found for Hazrik Shah. Now just under 6 minutes left in this session. Now we're looking at the front straight. It is the front runner
Muhammad Adi Putra Sukarno there, as well as Adib Arshad, both in the top 3, and it looks like improvements from Adib Arshad, a 138.231. Danish Zarif as well improves to 138.769. And a lot of improvements to the grid. Shah Zurin as well, rider number 20 with a 140.217. He followed riders now into turn 1. Looks like Danish Zarif, then rider number 11 goes a bit wide, might be a coasting lap for him. And improvements for Muhammad Hazim Badru Hisham as well. Rider number 14 goes to 11th with a 142.234. Now we're looking down the line from turn 3 into turn 4. Leading this pack that we're looking at right now is Muhammad Afiq Daniel. There's Muhammad Danish Zarif, rider number 11, sitting in 4th currently, 1.5 seconds off Amirun Haziq Johan's pace. And Amirun Haziq Johan on that previous lap improves to a 137.253. And a tremendously strong sector 2 from Amirun Haziq Johan. And just over 4 minutes left in this session. Now we're following Muhammad Danish Zarif, rider number 11, sitting in 4th. Come down the line, it looks like the likes of Danish Zarif, he's gonna get a good slipstream as he comes down the line here. Could be an improving lap, but the sector 1 for him was very slow as we saw earlier, and it's a 140.902 for him. Adib Arshad improves on his previous lap with a 137.946. So the top 3 all within similar timing brackets, are not too far away from each other, but the runaway time as it stands is Amirun Haziq Johan, a 137.253. And we follow the riders now as they come down turn 2 into turn 3. We are looking at the likes of Muhammad Azam Adli. Behind him is a Shazurin Q Abshar. Shazurin's going to get a great slipstream as he comes down turn 3 here into turn 4 to start the first sector. And improvements already for for half of the top 10 through sector 1. They pass turn 4 now into the uphill run right before the entry of turn 5, and they bang to the left. Not much lean angle from these bikes as they are not as fast as the CP150 or the CP125, so not much lean angle is required as they make way through turn 5 and 6. And through the double right-hander here is a trio of riders. And as this is all unfolding, Amirun Haziq Johan has just set the fastest first sector time, and it looks like he's going to be on a blisteringly fast lap. And I predict that's going to be 136 from Amirun Haziq. But for now, we look at improvements from Muhammad Azam Adli, Shazurin Q Abshar, 5th and 6th respectfully. A 139.092 and a 139.292 from the pair of riders. And just 2 minutes left in this free practice sessions. These riders should have about 2 laps left in them. The riders on your screen right now. Ooh, Amirun Haziq Johan comes across the line, but his second sector very disappointing for himself. 137.6 as he came across the line earlier. But he should also have about 2 laps left, including this current lap. We follow this trio of riders, Azam Adli, Shazurin Q, Abshar, both finding slipstreams from each other. And into turn 4 now, we also see the likes of Ahmad Ikram Danish there, rider number 1. Ahmad Ikram Danish, just as I mentioned, took a cheeky look behind just to see who's behind him and whether they're trying to benefit off his slipstream. Amirun Haziq Johan again, the fastest sector 1 as he comes across. Looks like he's on another hot lap, and we follow this trio of riders here through turn 6 as they come in right before the double right-hander here.
into the front straight of the Sepang International Circuit. Adi Putra Sukarno improves into second, a 1:37.497. He will get another lap as well, and these riders come across the line now. Azam Adli improves into fifth with a 1:38.820. Shazurin improves into sixth with a 1:38.989. Ahmad Ikram Danish as well. It was his fastest lap of the session, a 1:39.110. Currently sits in seventh. Down the pecking order, Muhammad Adib Hakim Nazri improves into 8th with a 1:39.466. Now we follow the trio of riders once again. The checker flag is about to come out, and the checker flag is out for the Yamaha Petronas Super Series free practice session. The riders will come across and complete their laps. And Aminun Hazik Johan sets the fastest lap of 1:36.908. Aminun Hazik with superior pace up at the front there. The only rider in the 1:36s, but Adi Putra Sukarno as well. Fastest sector 1 for him as he starts this lap. Now we follow these riders as they come through turn 5 and 6. Right before the double right-hander, all these riders are going to be fighting for the slipstream down the line, trying to find every advantage that they can. Ahmad Ikram Danish in a good position to get a good slipstream as he comes down the line, but as well as Azam Adli. And now these riders will take the checker flag, and let's see whether there are going to be any improvements as they come across. And it looks like we do have improvements from Ahmad Ikram Danish into 5th. Great slipstream from him. Muhammad Azam Adli as well is in 6th. Aminun Hazik as well completing his lap. Adi Putra Sukarno on that lap improved his timing further with a 1:37.212, but unfortunately that second sector let him down. And the riders will take the checker flag to complete their session, and we will have the provisional results up on the screens shortly. And the results of the Yamaha Petronas Super Series free practice: in first is Amirun Hazik Johan, second Adi Putra Sukarno, third is Muhammad Adib Arshad, fourth is Muhammad Sharul Izwan, fifth is Ahmad Ikram Danish, sixth is Muhammad Azam Adli, seventh is Muhammad Danish Zarif, eighth is Shazurin Q Abshar, ninth is Muhammad Adib Hakim, 10th is Muhammad Afiq Daniel, 11th is Muhammad Hakim Akmar, 12th is Muhammad Fazil M. Farouk, 13th is Muhammad Hazrik Shah, 14th is Muhammad Hazim Badrul Hisham, 15th is Arzan Hakim, 16th is Muhammad Zarif Jeffrey Ibrahim, 17th is Muhammad Faris Sadiq Bacha, 18th is Muhammad Farhin Benjamin, 19th Muhammad Akid Nazran, 20th Ryan Kardani, 21st is Muhammad Iman Fahmi, and 22nd is Muhammad Al Shakir. The last 4 riders did not set a time, but we'll head down to Azlan in the paddocks. Thank you Daniel, thank you Nasha. Sekarang saya di pit dekat tim Petronas SPRINTA Yamaha CKJ Racing. Dua antara top rider bersama untuk musim ni, Afif dan juga Zat Zaidi. Kita mulakan dengan sini dulu, Zat. Afif, so musim baru, suasana baru walaupun dengan pasukan yang sama. Mungkin apa yang Afif boleh share setakat hari yang pertama ni? Okay, first, kalau tengok pada pasukan kita, ada kehadiran pelumur baru iaitu CP150 Izzat Zaidi dalam tim kami. Itu sedikit sebanyak membantu saya dan tim untuk lebih fight untuk final race lah. So saya harap untuk musim ni semuanya akan berjalan lancar dan teamwork dengan tim dapat bekerjasama dengan baik. Okay, Fif, kalau tengok kat sini mekanik masih lagi antara, kalau tengok Zat punya bike dengan Fif, banyak mekanik dekat sini. Mungkin ada perkara selepas free practice yang perlu difokus untuk jentera? Dari segi jentera memang selalunya untuk praktis 1, praktis 2 memang kita orang set up untuk
suspension, sprocket, mesin, setup yang ngam untuk next practice dan qualify lah. Yang paling penting sekali kita orang lebih setup pada final race. Fifth, teammate baru, semangat baru. Selepas bergelar bumper, mungkin itu antara satu kesalahan. Boleh share juga kepada semua fan yang mungkin tak tahu terlepas padang Hafiz sekarang ialah cabaran yang baru untuk musim ini sebagai seorang bumper. Tahniah terlebih dahulu Fifth. Terima kasih semua yang mendoakan. Alhamdulillah isteri saya selamat melahirkan baby lelaki pada pukul 2.30 pagi pada 21 Februari itulah. So far tahun ni dah jadi berapa. So komitmen tu cakap lebih banyak lah untuk fokus race, family, kena pandai bagi lah masa kan. Sebelum saya nak beralih kepada Izzat, Faith mungkin boleh share juga. Kita tahu persaingan untuk setiap musim berbeza. Musim ni juga mungkin Hafif, walaupun ini masih awal, mungkin dah nampak gambar-gambaran persaingan untuk musim 2022 ni. Kita tengok dalam kategori CP150 mungkin tahun ni lebih sengit, cabaran lebih sengit kerana SOX dah hantar cakap 6 biji motor, itu semua YAMAHA. So itu dah tambah sikit sedikit sebanyak fighting di dalam race final. Dari segi perlumbaan tahun ni saya dapat agakkan semua dah dapat setup yang maksimum kerana kita race di tempat yang sama, di track yang sama. So memang persaingan di tempat satu tu memang sangat mencabar sampai ke garisan penamat. Last tahun lepas overall nombor 2. Walaupun ni awal kita dah bikin panas sikit lah. Cabar Azrul kot juara tiba-tiba. Untuk tahun ni saya lebih fokuskan kepada overall team sebab saya rasa agak terkilang sikit lah pada tahun lepas kita kalah poin yang sangat sedikit, tu pun di last round. So tahun ni saya insyaAllah saya target untuk team overall champion dulu. Pula Faith, semangat baru. Pusing sini Izzat Zaidi. Selepas 12 tahun, cukup lama, dan ini adalah nafas baru bersama pasukan baru. Mungkin Izzat boleh kongsikan perasaan dan juga feeling untuk musim baru ni? Pertama kali saya nak ucapkan terima kasih kepada Petronas SPRINTA YAMAHA SKJ kerana mempercayai saya untuk berlumba bersama pasukan beliau. Dan ini pertama kali saya keluar daripada pasukan Waipang dan saya memilih SKJ Racing Team untuk berlumba pada tahun 2022. Walaupun ini masih awal untuk kita nak bagi overall review dan sebagainya, mungkin setakat ni feeling selepas free practice pagi tadi? Alhamdulillah semua berjalan dengan lancar dan tim melakukan yang kerja yang baik dan saya pun melakukan kerja yang baik, dan insyaAllah keputusan pada minggu ni semoga baik-baik. Tahun lalu rival Afif dan juga teammate lain, mungkin musim ni bila dapat bersama dengan antara rider terbaik dalam saingan perdana ni, mungkin lebih motivate untuk perbaiki dan catat masih lebih baik. Banyak benda baru yang saya dapat apabila saya partner bersama Afi Amran dan Aiman Tahiruddin. Banyak benda yang saya belajar dan saya harap saya pun boleh berjaya seperti mereka berdua, dan saya ikut akan buat yang terbaik. Okay. Peribadi musim ni, apa yang nak looking forward? Target saya tak banyak sebab saya pertama kali bersama pasukan SKJ Racing Team, dan saya harap target saya dapat top 5 untuk tahun ni. Okay. Kita minta jugalah Jad bagi cakap semua fans sudah datang untuk tengok dekat live dekat track. Mana-mana penyokong Malaysia Cub Prix, jangan lupa datang pada hari Ahad ini. Alright, partner saya Daniel, Dasha, silakan. Coming up after this, we will have the Honda Dash 125 Free Practice, another 15-minute session before we have the Yamaha AEON Credit Service Yamaha NVX Challenge, as well as the CP150 Free Practice 2 before we go for our lunch break. But for now, we will see the list of riders in the Honda Dash 125 Challenge One Make Race. Now we have once again Abang Muhammad Lukmanul, Adam Ahmad Saidi, Amrin Haziq Johan, Danish Abdul Rahman, Haidar Nur Akmal, Muhammad Aiman, Muhammad Hafiz, Muhammad Al Hakimi, Muhammad Amirul, Muhammad Ashraf, Muhammad Daniel Aikal, Muhammad Danish Hakimi,
Muhammad Firdaus Effendi, Muhammad Hakimi Omar, Muhammad Haris Effendi, Muhammad Haziq Hakimi, Muhammad Nakubul Afham, Muhammad Zulfahrin, and Sharul Izan to round off 17 riders. And in just a short minute, we will have the Honda Dash 125 Challenge. Welcome back, Nasha, to the studio. Sunyi tadi. Wow, banyak ni air kat depan. Yes, that's right. Kejap lagi saya ambil. Rasa haus saya ambil. Ke saya boleh cuba sekarang? Kita nak cubalah. Boleh je. Producer kata boleh. Saya nak pilih. Sebab penat sangat dia ni. Panas kat bawah tu kan. Betul. Air ni macam best nak rasa apa dia boleh rasa bos. Tinge by Spritzer. Ya, saya ambil Mango Tango. Rasa dia apa? Bismillahirrahmanirrahim. Dia cakap slay all day. Fuh. Oh. Wow. Lemon. Sedap siut. Sedap Kejap lagi saya sedap. So kalau korang nak beli, pergi beli daripada Spritzer. Betul. Mango Tango guys. Saya suka gaya. Slay all day. Buat gaya sikit rambut. Dia ni dah pisang kan, seorang kat atas kan. Sunyi lah kat sini. Kita orang seronok kat bawah, jalan-jalan dengan amalan. Ada action sikit. Kan? Saya baca nama je. Nasib lah, biasalah orang putih kan. Dia lagi flawless daripada saya guys. Sebab tu dia tak turun bawah. Pun dah. Cuba tengok tu. Saya nak juga tips dia ni. Tapi tak apalah dia ni. Nantilah kita PM tepi lah. Macam nak putih kan. Senang je. Basuh muka dengan shampoo. Weh. Siapa ajang kau ni? Tak apa dia ni. Kita balik semula. Tengok aksi. Adik-adik Honda Dash 125 Challenge. Kita akan lihat. Kita ada berapa pelumba? 15 orang pelumba yang akan beraksi untuk kategori ini bagi musim 2022. Kita ada Danish Abdul Rahman, kita ada Zulfahrin Zulhisham, Haziq Hakimi, Adam Ahmad Saidi, Firdaus Effendi, Abang Muhammad Lokman Hakim, Haidar Nur Akmal. Kita ada Amir Muhammad Ashraf, Nakubul. Nakubul. Kita ada Daniel Aikal, Danish Hakimi, kita ada Al-Hakimi, kita ada Hakimi Omar, Hafiz Effendi, Syahrul Izan, Aiman Muhammad Hafiz dan juga Amrin Haziq Johan. 15 pelumba dia dan kalau kita lihat ada jugalah nama-nama lama dalam kategori ini. Mungkin dia mempunyai sedikit kelebihan lah. Betul tak Daniel? Sebab dia dah tak, kita tahu tahun kedua, tahun ketiga. Ini yang kita akan lihat nanti Daniel. That's why we saw in the Yamaha Petronas Super Series, the previous riders able to really shine and stand out in the free practice session. And we see the riders like Abang Muhammad Lukmanul, as well as the likes of Haris Effendi as well. Amrin Haziq Johan, Muhammad Hakimi Omar. These are all previous riders from the 2021 season. And we'll see whether they can bring their performances further and improve further for their second season in the one-make race. Ooh, looks like we have a faller just now at turn 2. And we see, like I mentioned earlier, turn 2 catches a lot of the riders out. Betul dia ni. It's a technical corner. Kan, kalau kita tengok dekat, mana dekat Litar selatan belakang, turn 9 lah kalau keseluruhan. Kalau Litar selatan saja itulah turn yang ketiga. Itu technical turn. Kalau sini kita dapat turn yang kedua. That's true, that's true. Jadi Daniel, tahun lalu kita lihat carta masa terpantas Honda Dash 125 Challenge di Litar ini adalah 1 minit 33.290 saat. Itulah carta masa yang terpantas untuk kategori ni lah. And now we're looking at rider number 5, Haidar Nur Akmal. Going very wide there into the double entry as they start their flying lap. Apologies, they will complete their first flying lap, and already Abang Muhammad Lukmanullah 143.118. Still a bit off pace, but the times will drop as this is their first
flying lap. Everyone just getting used to the current conditions. Track temperatures at 47.7 degrees Celsius. Is maintaining in the mid 40s for the temperature wise. But for now, we enter turn 1. You see the riders all getting the heat into the tires, finding the limits of what their bikes are capable of doing. And right now, fastest is Amrin Haziq Johan, a 140.879. Dia ni kalau kita nak kita nak predict awal ni terlampau awal lagi kan, sebab mereka baru saja keluar. Dan kalau kita lihat adik-adik ni pun masih lagi ada yang nak membiasakan dengan keadaan litar, bagaimana motosikal mereka. Mungkin ada yang pertama kali belum berlitar Sepang. Jadi untuk membiasakan diri, mereka perlu menggunakan 15 minit masa yang diberikan sesi latihan bebas ini sehabis baik, kerana mereka hanya ada satu saja sesi latihan bebas, Daniel. Bukan macam kategori CP150, CP125, di mana mereka ada 2 sesi latihan bebas sebelum ke sesi kelayakan. Jadi mereka perlu untuk menggunakan sehabis baik bagi membaca keadaan litar, menyesuaikan dengan keadaan jentera, buat maki-maki mereka sendiri dari segi braking point, mencari racing line. Kerana ini litar yang besar, banyak racing line yang boleh dipilih, tapi sudah semestinya ada satu racing line yang terbaik untuk mereka gunakan, mendapatkan satu catatan masa yang baik. Dan biasa ni Daniel, kalau kita sering kita cerita Daniel kan, selalunya kalau latihan bebas ni kita akan gunakan dari segi kita baca pelumba-pelumba lain juga, baca motosikal mereka bagaimana. Tapi untuk kategori ni mereka menggunakan motosikal yang sama. That's right. Kelajuan yang sama. Apa yang membezakan adalah skill tunggangan mereka. That's right. The one-make races really show the shining talents of tomorrow. And as you can see, all the riders are on the same machinery, same tires, same spec, everything. And it really just brings out the pure talent of the riders. And there on your screens is rider number 9, Muhammad Daniel Aikal. He comes down turn 3. Muhammad Daniel Aikal currently sits in 9th with the 148.872. And that's why, especially for this category, the crucial thing is really understanding where your bike's limits are at. And it really brings out the little differences that riders do that somehow gives them the great advantage as they go throughout the sessions. And currently Amrin Haziq Johan improves again, a 137.065. The closest time to Amrin Haziq right now is 141.5 by Adam Ahmad Saidi. It's a 4.5 second gap between himself. But as I said that, it just went down further. Muhammad Al-Hakimi does a 141.054, but still 3.989 seconds away from Amrin Haziq Johan's time. And with 7 minutes left, we can expect these times to go down further. But as it stands, Amrin Haziq Johan very dominant in this session for the Honda Dash 125 Challenge Free Practice. And as this progresses, Amrin Haziq Johan again the fastest Sector 1. In Sector 1 alone, Amrin Haziq is almost a full second to 2 seconds faster than anyone else on the grid. So you can see where his strength really is on this north layout for the Sepang International Circuit. And right now there on your screens is number 7, Muhammad Al-Hakimi, currently running in second. Muhammad Al-Hakimi on a decent lap, fast through Sector 1. Just over 6 minutes left in this Honda Dash 125 Challenge Free Practice session. We're following Muhammad Al-Hakimi, but look out for Amrin Haziq Johan's time. It looks like it's gonna drop further. As Muhammad Al-Hakimi takes the double right-hander, Amrin Haziq's second sector, he was not as impressive as his first.
But Abang Muhammad Lukmanul improves to a 139, 2 seconds off Amrin Hazi Johan's pace. Muhammad Al Hakimi comes across as well, improves with a 139, 258. See a large group of riders there at the back. 6 riders in the foreground of your screens right now as they come down the long front straight of the Sepang International Circuit. We see the likes of Muhammad Zulfarin there at the front, as well as Haidar Nur Akmal, Danish Abdul Rahman, all in your frame there into turn 1. As they flip left into turn 2. We have 5 minutes remaining in this session. That should give them about 3 to 4 laps before we take the checkered flag for the 100-125 Challenge Free Practice. Okay Daniel, setakat ni catatan masa masih lagi jauh nak dibandingkan catatan masa yang terbaik dilakukan di kategori Honda Dash ini, kerana 1:33.290 saat adalah catatan masa yang terbaik yang dilakukan oleh pelumba tahun lalu. Tapi setakat ini hanya 1:37 salah satu pelumba yang melakukan 1:37, iaitu Amrin Haziq Johan. Saya ini adalah pelumba yang lama. Beliau yang seperti saya katakan dengan Daniel, ini memberikan kelebihan kerana mereka dah biasa dengan keadaan motosikal, keadaan kelajuan dan juga keadaan di Litar Sepang yang besar ini. Dan Amrin Haziq memperbaiki catatan masanya sekarang ini 1 minit 36.263 saat, tapi masih lagi jauh dengan catatan masa yang kompetitif 1 minit 33. Berbaki 4 minit lagi untuk semua pelumba ini. Dengan kita lihat tidak banyak perubahan, tetapi Amrin sentiasa memperbaiki catatan masa di setiap sektor. Terbaik di sektor yang pertama sekarang ini 41.585 saat, dan beliau juga kita akan lihat di sektor kedua, sektor ketiga dan juga sektor yang keempat. Al-Hakimi naik di tempat yang kedua, memperbaiki catatan masanya agak jauh juga dengan perbezaan 1.983 saat di belakang Amrin Haziq Johan. I'm actually curious to know because as Nasha mentioned, the pace is very far off what was fastest last season. Could it be affected that there's a different tire change for this season or another technical change? We'll try to find out later on, but yeah, currently about 3 seconds off pace are the riders. But as it stands, Amrin Haziq Johan with a runaway time of 1:35.948 now. He improves further. So Amrin Haziq Johan clearly with the better feeling and the better pace as he comes around. With experience, of course, is Amrin Haziq Johan from last season's campaign. Now to turn 6, we see Muhammad Amirul, Muhammad Ashraf, and now one in your screen is Muhammad Firdaus as well as Danish Abdul Rahman. As they run down the straights, everyone fighting for the slipstreams to improve. As they come across the line, let's see if there's any improvements from these lots of riders. And yes, Muhammad Firdaus Effendi goes 5th with a 141.481. And as this all unfolds, Amrin Haziq Johan improving again through sector 1. Now we focus back on this group of 5 riders. As they enter turn 1, everyone taking slightly different lines. And into turn 2, it's a big moment there for the likes of Firdaus Effendi. Nearly losing the front there, but that's how easy it is to get caught out in turn 2. It is a banking corner with camber, so it is something where, especially for the newer riders, they'll have to understand how to cope with that situation and that kind of bend. Now going into turn 4, aggressive maneuver there by Haidar Nur Akmal. Now with a short uphill stretch before the entry into the downhill part of turn 5 and turn 6.
Just over a minute left in this session for the Honda-125 Challenge Free Practice. And as this all unfolded, Amrin Hazi Johan improves again with a 135.534. But so does Muhammad Al-Hakimi. He has a 137.648, but still 2 seconds away from the timing of Amrin Hazi Johan. These riders will come across to complete this current lap. And they will complete their final lap now before the checker flag comes out. It looks like Adam Ahmad Saidi improves into 4th with a 140.567, but looks like a rider has gone off here at the front straight. Not sure whether this is due to a crash or a technical error. Focusing at rider number 1, that's Muhammad Lukmanul. He comes down turn 5 to long left-hander before the flick to the right into turn 6. And it's a double right-hander before the front straight. But as this is all happening, the checker flag is currently out and these riders will complete their last lap. And Amrin Hazi Johan at the checker flag takes 135.194, nearly into the 134 is this Amrin Hazi Johan. Coming out straight is Muhammad Lukmanul Hakim. Comes across, it's a 139.446, no improvements for him. And by the looks of it, the top 3 will maintain as it is, and we will have the provisional results of the Honda-125 Challenge Free Practice shortly. The results for the Honda-125 Challenge Free Practice session. And first is Amrin Hazi Johan, second is Muhammad Al-Hakimi, third is Muhammad Lukmanul, fourth is Muhammad Haziq Hakimi, fifth is Adam Ahmad Saidi, sixth is Muhammad Amirul Muhammad Ashraf, seventh Muhammad Zulfahrin, eighth is Muhammad Firdaus Effendi, ninth is Danish Abdul Rahman, 10th is Qaidar Nur Akmal, 11th is Muhammad Haris Effendi, 12th is Muhammad Daniel Aikal, 13th is Muhammad Aiman, 14th Muhammad Nakibil Afham, 15th is Sharul Izan, 16th is Muhammad Danish Hakimi, and 17th with no time is Muhammad Hakimi Omar. We will head down in the pit with Azlan and Azlan. Thank you partner. Dengar, okey dengar, alright. So AM bersama AS, Azlan Ubin bersama dengan Azlan Shah. Kita di pit pasukan AS 25 Racing Academy Racing Team. Azlan Shah, saya sangat terharu. Sebelum ni amalan selalu saya tengok itu, so saya menggantikan tempat amalan. Satu penghormatan dan juga sekarang saya bersama Azlan. Sebelum tu bang, boleh share tak experience baru, bebanan baru, musim baru? Sangat luar biasa sebab selalu saya jadi seorang pelumba. Dan sekarang saya jadi seorang pengurus pasukan. Memang saya rasa lain daripada yang lain lah. And tanggungjawab lagi berat dan besar. So, syukur Alhamdulillah semuanya berjalan lancar. And tim kita pun walaupun masih baru, tapi kita dengan ada rakan-rakan yang berpengalaman membantu satu sama lain untuk menjayakan misi kita. Alright, dia tak semua rider ada jiwa macam bang tau. Saya selalu ikut media sosial bang. Banyak share, kalau tak mula bila lagi. So kenapa ambil cabaran ni, nak membuka akademi dan bawa cabaran dalam Cup Prix ni? Saya nak setiap pelumba rasa macam mana saya rasa. Sebab saya berlumba start daripada Malaysian Cup Prix juga sampai ke World Championship. So impian saya nak tengok rider-rider saya jadi jalan dia macam saya juga. Itu yang impian saya. Setakat ni dengan tim overall dengan rider, terutama rider baru, ada Zakira perempuan pula,
So ini cabaran yang berbeza. Setakat ni macam mana? For now saya memang happy lah. Dua rider ni improving setiap session. Session pertama ni pun kita ada dalam top 6 and Zakira also improve and banyak belajar. Ini yang kita nak. Kita nak rider kita improve and belajar setiap masa. Tim baru tak mudah, Abang dah share. Mungkin personally apa yang Abang nak melihat lah untuk musim ni? Saya target untuk pasukan and rider is kita improve sebagai pasukan dalam season pertama ni. Rider juga improve and belajar. Itu je yang saya nak. And pastinya setiap impian seorang pengurus pasukan ingin melihat rider menaiki podium dan habiskan championship di tangga 3 terbaik. Saya mendoakan supaya impian saya menjadi kenyataan, insyaAllah. Podium mustahil atau tak mustahil? Tak mustahil. Apa-apa pun boleh berlaku dalam race. Itu je. Alright. Last lah, shout out untuk semua pesaing-pesaing kategori kita namanya AS25. Jaga-jaga tau. Jaga-jaga tau. Alright, Balan. Good luck untuk tim. Alright. Okay, sekarang ni throwback lah bersama dengan dua partner saya. Silakan Daniel dan juga Nasha. Abalan kata apa? Jaga-jaga. Nanti kita terjah kacau-kacau abalan sudah naik studio ke apa kan. Lupa diri tu duduk bawah. Mentang-mentang ada Azlan dan Azlan kat bawah. Jadi saya dah tinggal sorang-sorang dah dekat sini. Daniel pun dia dah... Mungkin dia akan bawa korang pergi satu tempat yang best ke apa. Dia nak tengok, nak terjas apa. Saya tak sure. Tapi, okay guys, kita nak tengok jadual untuk perlumbaan selepas ini. Tadi kita dah tengok Honda Dash. Dan kita selepas ini kita nak tengok sesi latihan bebas. Saya kena buka saya punya ni dulu. Lepas ni kita nak tengok AEON Credit Service Yamaha MVX Challenge. Sesi latihan bebas yang pertama sebelum kita akan menyaksikan sesi latihan bebas yang kedua bagi CP150 dan kita akan berehat seketika. Akan bersambung pada pukul 1.30 dengan dimulakan oleh WIRA KBS sesi latihan bebas yang kedua dan seterusnya sebelum kita akan melihat sesi kelayakan pada pukul 2.25 tengah hari nanti. Jadi itu dia. Kita akan lihat macam mana. Tadi saya dah berjalan-jalan kat bawah, kat pit. Macam-macam perubahan yang kita dapat lihat. Seperti yang kita kongsikan awal-awal tadi. Kita dah tengok pelumba-pelumba yang bertukar tim. Daripada ada yang pelumba bawa motor Honda ke motor Yamaha. Lepas tu kita tengok pasukan-pasukan Honda CP150 tahun ni pakai motor Honda RSX. Dan tadi pun kita sempat berbual apa perbezaan motosikal Honda RSX dengan perbezaan motosikal Honda RS150 yang dulu. Jadi mungkin selepas ini kita akan dapat lagi macam-macam info seperti Azlan yang sentiasa berada di bawah. Beliau membawakan info-info yang tepat. Macam tadi kita banyak cerita yang kita dapat kat bawah tadi. Macam Habib Farhan tahun ni dah jadi manager. Dalam masa yang sama beliau juga berlumba. Jadi petang nanti kita nak kacau lagi macam mana sebelum mereka ke sesi kelayakan. Dan selepas ini kita nak tengok kategori NVX. Bagi kategori ini tahun lalu kategori MVX 1 minit 35.499 saat. Tapi masih lagi terlalu awal sebab yelah muka-muka baru kan. Untuk tahun ni saya bacakan senarai nama untuk pelumba Yamaha MVX Challenge untuk tahun ini. Kita ada Adam Mukris Sharom daripada Johor. Kita ada Syakir Abdullah daripada Negeri Sembilan. Kita ada Arash Tu Tsunami Kamarudin daripada Pahang. Azran Rifki daripada Melaka. Hijaz Nur Kasih daripada Selangor. Muhammad Izwan Hakimi daripada Pahang. Kita ada Fakro Izwan daripada Melaka. Muhammad Fadrin Iskandar daripada Petaling Jaya. Farish Muhammad Farouk maafkan saya daripada Putrajaya. Farish Farouk daripada Selangor. Fazil Farouk. Ni ada beradik ni. Farish dan juga Fazil daripada Selangor.
Fitri Trianza daripada Johor. Hakim Akmal Johor. Kita ada Haziq Harid, dan kita ada Marzuki, Nabil Najmi, Rezwan Irfan, Syafiq Haikal, Syahmi. Kita ada Wan Naim Izhar. 20 pelumba untuk kategori MVX Challenge ini. Dan kita lihat nanti bagaimana ada seorang pelumba wanita dalam perlumbaan MVX ini. Kalau tahun lalu kita dapat lihat Nordini Uzma, tapi tahun ini Dini bersama dengan pasukan Pink akan beraksi di kategori WIRA. Tadi dia telah pun keluar, dan tahun ini kita ada muka baru iaitu Hijaz Nokasi. Selepas ini kita akan lihat makin ramai lah bunga-bunga yang berada dalam perlumbaan MCP ni. Lagi datang jadi pelumba. Saya senang je panggil macam tu kan. Dan yang baru saja masuk tengok live, selamat datang saya ucapkan. Apa kata korang share, boleh hantar star, komen banyak-banyak, nanti saya baca komen daripada anda semua. Dan share banyak-banyak biar semua orang tahu yang kita ada Malaysian Cub Prix Pusingan pertama di Litar Sepang untuk musim 2022. Ada yang tanya hari ni tak ada live dekat RTM ke? Hari ni tak ada. Kita live di Facebook saja. Kita akan live di RTM esok pukul 2. Begitu juga di Astro Arena. Okey, baiklah, sekarang ini kita akan melihat baru saja keluar pelumba ini telah pun jatuh, mungkin terlalu awal, dan tayar yang tak panas lagi tayar. Itu adalah tak salah saya pelumba yang menggunakan nombor sport adalah Muhammad Farouk, dan kita akan lihat 15 minit masa yang diberikan kepada kesemua pelumba ini untuk melakukan sesi latihan bebas, dan 1 minit 35 adalah catatan masa yang tadi saya katakan 1 minit 35.499 saat. Itulah satu catatan masa yang terpantas ataupun kompetitif di Litar ini untuk kategori AEON Credit Service Yamaha MVX Challenge. Tapi guys, untuk perlumbaan ini kita pun tahu banyak muka-muka baru yang kita lihat, nama-nama yang belum kita dengar. Mungkin ada sesetengah tu masih lagi muka-muka lama, di mana mereka perlu mencari keserasian terlebih dahulu dengan motosikal, membaca keadaan Litar. Dan kalau kita lihat Litar yang mempunyai 8 selekor ini dan sepanjang 2.71 km. Kita ada 9 laluan lurus, kita ada 8 selekor, dan laluan lurus terpanjang adalah 243 meter tu yang depan straight line yang panjang tu. Kita ada 6 selekor kanan, kita ada 2 selekor kiri dengan Litar yang lebar, maksimum lebarnya adalah 7.3 meter. Akan lihat bagaimana adik-adik MVS ini menggunakan segala apa skill yang mereka ada sebelum ini. Dalam musim baru kita ingin melihat nama-nama baru yang menggunakan skill untuk menyahut cabaran ini. Seorang lagi pelumba yang terjatuh di selekor yang kedua. Sini ada agak teknikal sedikit. Ramai pelumba-pelumba yang terjatuh kerana dia, kalau kita lihat selekor kedua ini adalah dia sedikit chevron. Selepas selekor pertama, mereka menuju ke selekor kedua. Di situ mereka perlu peka, tidak boleh terlalu, orang katakan terlalu kopoh. Macam tadi saya katakan, ini adalah baru untuk mereka. Mungkin ada pelumba yang belum pernah berlumba di sini, di Litar Sepang. Jadi mereka perlu untuk membaca keadaan Litar, kat mana untuk braking point, kat mana untuk menggunakan racing line, kat mana mereka perlu memilih leadkan angle yang betul, tidak terlalu gopong.
Kalau jatuh sayang untuk mereka kerana mereka hanya ada satu saja sesi latihan bebas. Sesi kelayakan bagi perlumbaan Ion Credit Service Yamaha MX Challenge ini akan berlangsung pada pukul 5.05 petang nanti. Lambat lagi, jadi kita akan lihat bagaimana adik-adik ini. Ini adalah perlumbaan yang motosikal tidak menggunakan sebarang gear. Jadi mereka hanya perlu buat marking mereka kat mana nak on-kan throttle, kat mana braking. Di time besar ini banyak racing line yang mereka boleh pilih, tapi hanya ada satu racing line yang betul-betul itu yang boleh mendapatkan catatan masa yang baik, catatan masa yang terpantas. Adib Arshad yang melakukan 1 minit 43.456 saat. Beliau yang kalau kita lihat melakukan catatan masa terpantas setakat ini. Di sektor yang pertama, Adib melakukan 45.250 saat. Begitu juga di sektor yang kedua, beliau melakukan 58.206 saat. Salah satu pelumba yang melakukan catatan masa di bawah 1 minit 44 saat, Muhammad Nur Hakim, berada di tempat yang kedua. Beza dengan Adib adalah 1.425 saat sekarang ini. Masih lagi terlalu awal untuk kita menjangkakan dengan keadaan cuaca yang sangat baik ketika ini di Litar Sepang. Dan kita harapkan keadaan cuaca ini berterusan sehingga ke petang nanti. Petang nanti lagi penting, sesi kelayakan untuk kesemua pelumba. Dan saya seorang wanita dalam perlumbaan ini. Kita ada Hijaz Nur Kasih. Setakat ini Hijaz di tempat yang ke-19. Pelumba yang menggunakan jetul bernombor 5. Tahun lalu kita dapat lihat Dini, tahun ini kita ada Hijaz. Jadi kita akan lihat Nur Kasih. Nak panggil Hijaz ke nak panggil Nur Kasih? Nanti Azlan dengan Daniel masuk, kita tanya nak panggil Hijaz ke, nak panggil Nur ke, nak panggil Kasih. Ada 3. Nanti kita tanya abang-abang kita. Kita nak tengok. Saya cakap dia muncul. Betul tak? Mesti dia ada keluar lah kejap lagi. Kalau korang tak percaya, kejap lagi mesti ada. Dia menggunakan motosikal bernombor 5. Oh, ada seorang pelumba yang terjatuh. Ini tadi yang saya katakan, sini agak tricky sikit. Mereka perlu berjaga-jaga kat sini. Itu adalah arash tsunami di tempat yang ke-6. Dan tadi saya pun katakan, saya ingatkan yang terjatuh tu adalah Hijaz, tapi itu adalah pelumba yang lain. Dan kita nak lihat setakat ini masih lagi Adib Arshad di tempat yang pertama dengan catatan masa 1 minit 42. Ini dia Hijaz Nur Kasih Muhammad Zaki menggunakan comelnya kecil je. Kita nampak Hijaz yang menggunakan motosikal bernombor 5 dengan berkedudukan catatan masa yang dilakukan oleh Hijaz adalah 1 minit 51.22 saat. Kalau kita lihat, tak salah saya, Hijaz ini baru berumur 14 ke 15 tahun. Alah, comel betul. Nanti saya nak suruh Azlan dengan Daniel pergi tanyalah cik ke kita pergi tanya juga. Panggil tiga-tiga cakap dengan producer, tapi siapa dah duduk studio? Kau tiga-tiga pergi. Tak boleh tengok. Saya dengar kat link tak boleh. Dia tak ada orang duduk studio. So kita lihat catatan masa Abdul Fahim yang melakukan catatan masa terpantas setakat ini di tempat yang pertama. Beliau melakukan 1 minit 41.106 saat. Terpantas di sektor yang kedua, meletakkan Abdul Fahim di tempat yang pertama. Beliau melakukan catatan 56.903 saat di sektor yang kedua. Hakim Akmal naik tempat yang kedua. Adib Arshad turun di tempat yang ketiga. Fitri Tri Anza di tempat yang keempat. Dan Abdul Fahim
terpantas di sektor yang pertama sekarang ini 43.368 saat. Hakim di tempat yang kedua, beza masa hanyalah 0.162 saat setakat ini. Dan sesi latihan bebas ini mereka perlu menggunakan sehabis baik kerana segala input yang mereka dapat sewaktu di sesi latihan bebas ini akan diguna pakai di sesi kelayakan, kerana di sesi kelayakan itu adalah penentuan grid petak permulaan perlumbaan yang akan berlangsung esok. Jadi 15 minit ini sangat penting untuk pelumba ini. Kalau saya dulu, saya suka waktu sesi latihan bebas ini bukan saja menyesuaikan diri dengan keadaan motosikal, keadaan Litar, tapi menggunakan 15 minit masa yang diberikan seperti ini untuk membaca pesaing-pesaing atau membaca pelumba kelemahan mereka, kelebihan mereka, kerana kita bersaing. Jadi kita perlu tahu di mana kita boleh overtake. Oh, seorang lagi pelumba yang terjatuh di selekor yang pertama 16 ini adalah Muhammad Nabil Najmi yang melakukan catatan masa di tempat yang keempat. Lihat bagaimana Nabil yang terjatuh. Mungkin dia gagal untuk mengawal motosikal ini menyebabkan beliau terjatuh dan meletakkan tapi Nabil masih lagi di tempat yang keempat, 1 minit 43.224 saat. Adib Arsyad merampas kembali kedudukan di tempat yang pertama. Beliau melakukan 1 minit 40.662 saat. Abdul Fahim di tempat yang kedua. Hakim Akmal di tempat yang ketiga. Banyak lagi masa untuk semua pelumba ini. Dan kita lihat Abdul Fahim, tak salah saya dia adalah pelumba tahun lalu. Kalau tahun lalu kita akan lihat bukan bagi keseluruhan untuk Abdul Fahim yang pernah menaiki podium tahun lalu di tempat yang kedua. Tak salah saya. Kita akan lihat kembali tahun lalu bagi perlumbaan Ion Credit Service Yamaha MV Excellence ini. Catatan masa terpantas di sektor yang kedua dilakukan oleh Hakim Akmal 56.689 saat. Hakim di tempat yang ketiga sekarang ini. Catatan masa tidak banyak perubahan yang kita dapat lihat sekarang ini. 1.40. 3 pelumba yang melakukan adalah Adib, Fahim dan juga Hakim. Hakim memperbaiki catatan masa di sektor yang pertama 43.628 saat. Lihat ada seorang penonton yang bagi star sekarang ni. Thank you Muhammad Syafiq Pia 75 star. Lama saya tak sebut ni kepada penonton yang yang memberikan star untuk Facebook live kita. Kalau korang nak bagi star, bagi je guys. Nanti saya sebut. Okay. Dan bagi 2 minit lebih lagi, kita lihat pelumba yang berada di Adib Ashraf dan juga Abdul Fahim. Masih lagi Adib yang berdudukan di tempat yang pertama. Tidak banyak perubahan catatan masa yang dilakukan. Azran Rifki naik di tempat yang ketujuh sekarang ini, memperbaiki catatan masanya 1 minit 43.665 saat. Syarul Izwan naik di tempat yang kelima. Ahmad Ikram pula menolak Syarul Izwan di tempat yang ke-6, naik di tempat yang kelima. Syakir 4, Hakim 3, 2 Fahim, Adib Arsyad di tempat yang pertama. Banyak perubahan yang dapat kita lihat sekarang ini.
Selepas ini kita akan lihat bagi sesi latihan bebas yang kedua untuk CP150 dengan berbaki 1 minit lagi untuk pelumba-pelumba ini. Baik, kurang 1 minit akan menamatkan free practice untuk NVX Challenge. Jadi Nasha dah pun tinggalkan saya. Saya akan teruskan perjuangan baki penghujung. Hampir tamat. Sebelum kita nak menyaksikan sebagaimana Nasha kongsikan, selepas ini adalah free practice latihan bebas kedua untuk CP150. Namun saingan yang menuju penghujung, catatan terbaik setakat ini 1 minit 40. 6.62 yang dilakar oleh Adib Arshad dengan kedudukan yang pertama. Saingan Fahim, musim orang Utara. Fahim teruskan perjuangan untuk musim berikutnya, musim 2022 dalam NVX Challenge ini. Permulaan free practice yang agak baik untuk Fahim. Dia perlu memberikan saingan yang lebih sengit sebelum menuju perlumbaan yang sebenar. Free practice adalah sangat-sangat penting untuk setiap pelumba. Sebelum ini sudah pun checker flag telah pun dapat kita lihat, bermaksud selesai free practice untuk NVX Challenge, yang mana Arif dengan 1 minit, yang terbaik adalah 1 minit 40.662. Kedudukan yang kedua Fahim sah dengan 1 minit 40.673. Tak jauh perbezaan masa yang dicatatkan antara Adib dan juga Fahim. Hakim kedudukan yang ketiga dengan ini antara saingan yang sengit 3 pelumba ini setakat free practice NVX Challenge 140795 yang dilakar oleh Hakim Akmal. Jadi selesai untuk setiap pelumba, semua pelumba. Kalau kita perhatikan, jentera nombor 2 adalah pendahulu setakat ini, iaitu Syakir. Ini bukan kelayakan tapi ialah free practice. Permulaan yang sangat-sangat penting. Sekali lagi saya kongsi kepada anda kerana ini adalah nak build up confidence, nak mendapatkan keserasian di mana kedudukan yang terbaik sebelum mereka nak menuju mencari posisi yang terbaik ketika kelayakan sebelum perlumbaan. Free practice lah adalah platform yang sangat-sangat penting untuk setiap pelumba. Jadi nombor 2, 23, 21 adalah top 3 setakat ini. Yang terpantas 140264, yang paling kedudukan yang terakhir adalah 1 minit 53.595 dicatatkan oleh Syafiq Haikal Abdul Hafiz. Ini kedudukan selepas free practice untuk NVX Challenge. Sebagaimana saya kongsikan, Syakir Abdullah kedudukan terbaik. Saingan sangat sengit kalau kita perhatikan 4 pelumba, iaitu Adib Arshad, Ashraf maafkan saya di kedudukan yang kedua, Fahim kedudukan yang ketiga selepas tamat, Hakim Akmal kedudukan yang keempat, kemudian Ahmad Ikram Danish, Arash Tsunami, Syarul Izwan serta Haziq kedudukan yang ke-8. Berikut 8 lagi kedudukan: Azran Fikri, Nabil Najmi, Fitri Tri Anzam, Ridwan Fadil. Dan anda boleh perhatikan kedudukan setakat 18 pelumba yang mencatatkan keputusan di catatan masa selepas free practice. Sebentar nanti pada jam 12.30, lebih kurang 5 minit lagi, kita akan kembali ke track untuk free practice ataupun latihan bebas yang kedua bagi CP150. 20 minit kita akan perhatikan selepas ini. Dan seketika nanti kita akan bersama dengan Nasha. Kita nak jenguk-jenguk lah dekat pit, dekat bawah. Alright, sambil itu anda boleh perhatikan keputusan berbaki 8 lagi pelumba mengisi kedudukan 17 hingga 24. Di mana pelumba-pelumba pilihan anda, dan ini adalah sebagaimana saya katakan, ini adalah lebih terarah kepada banyak pelumba-pelumba baru mencari pengalaman. Antaranya tadi kita perhatikan Hijaz Nur Kasih kedudukan yang ke-18, jentera nombor 5 antara tarikan.
dalam saingan NVX Challenge. Dini dah pun beralih ke kategori yang lebih tinggi, iaitu kategori WIRA untuk musim ini. Apa akan berlaku untuk semua pelumba dalam saingan NVX, kita akan perhatikan di sebelah petang nanti. Untuk qualifying ataupun kelayakan yang dijangka akan bermula jam 5 petang untuk kategori NVX Challenge ataupun Yamaha NVX Challenge. Di situlah kita akan melihat semua pelumba ini akan berada di mana kedudukan mereka sebelum perlumbaan sebenar akan berlaku pada hari yang kedua esok pada Ahad. Kepada anda yang menonton, boleh hadir ke Litar Sepang ini untuk menyaksikan debaran saingan pembuka tirai musim 2022 Malaysia Cup Prix yang bermula di Litar Sepang Utara. Jangan tersalah tu, Utara Selatan, ada dua venue yang berbeza. Musim lalu, pusingan terakhir kita menutup tirai di Selatan, namun musim 2022 kita membuka di Litar Utara. Right. Tak apa, ini warm up untuk saya cakap je. Yang menonton, terima kasih saya nak ucapkan. Ramai yang menonton, kepada anda jangan tersalah, ini bukan azan Syah, ini azan Mubin. Yang bergandingan bersama dengan Daniel dan juga Nasha, dua sahabat saya meninggalkan saya seketika. Dan untuk makluman anda, Nasha sudah pun berada di pit bersama dengan siapa? Di pit pasukan mana? Kita terus, Nasha. Okay guys, sekarang ini saya berada di pit Yamaha. Korang tahu tak yang Yamaha beberapa hari yang lepas ada keluarkan motosikal baru, iaitu LC kan. Korang dah lama tak tengok, selalu kita tengok Y Suku, Y16. Ni ada LC baru, Yamaha LC. Kita bersama dengan Mr. Chanwi, iaitu Marketing Manager untuk Hong Leong Yamaha Malaysia. Apa khabar Mr. Chanwi? Khabar baik, selamat petang, selamat tengah hari semua Cup Prix fans. Jadi Mr. Chanwi hari ini nak memperkenalkan motosikal baru ni kan? Yes. Jadi boleh tak Mr. Chanwi ceritakan sikit ciri-ciri motosikal ni, apa beza dia dengan LC yang lama? Okey, boleh. So sebagai yang beberapa hari lalu kita baru memperkenalkan 135 LC FI. So motor ini adalah untuk Malaysia punya market saja. So ini yang special design from Yamaha Motor Japan untuk Malaysia punya customer saja. So cuma jual dekat Malaysia. Apa beza dengan dia punya LC lama ni? Okey, motor ini dia datang dengan fuel injection engine. Engine dengan injeksi bahan api. So dengan tu kita ada digital meter lagi depan sini. Kita boleh tengok sikit digital meter. Digital meter. Ada LED front and back light. Jadi berbeza sedikit dengan yang sebelum and then, ni. Banyak customer minta kenapa Yamaha motor datang dengan brake disc. Yes, untuk model ni kita tambahlah rear brake disc untuk keselamatan semua customers. So banyak ciri-ciri yang baru dengan motor inilah. So atas motor design ini adalah from the survey from the customers. So sebelum kita mulakan projek ini, kita buat banyak survey untuk tanya customers apa ciri-ciri yang you nak dekat motor ini. So semua lepas survey tu kita ambil semua permintaan customers dengan campak dalam motor ini. So this is the very unique for Malaysian saja. Oh, untuk Malaysian saja tau guys. Jadi apa yang feedback daripada pengguna-pengguna di luar sana jadikan motosikal LC hari ini? Yes, betul. So kita ambil semua feedback untuk fulfillkan yang permintaan semua. So motor ini datang dengan dua variant. Standard datang dengan Midnight Star, Ruby Red dengan Crystal Cyan. Yang depan ni SE. So special edition. Special edition ni datang dengan bako ini. So bako ini datang dengan boleh nampak sini, tengok sini. Bako ni untuk pun sama, special design just for LC. Kenapa? So, Mr. Janwi? Dia punya design semua ikut demi flow, yang reka bentuk dia punya fairing semua. So ikut demi flow, yang bako ni kita ada
dry compartment and also wet compartment dengan USB. You boleh charge you punya motor lah. Gempak Mr. Syarwi. And then paling penting, kamera sini. Banyak orang pakai bako, you kena dua tangan untuk isi minyak. Tapi design cun lah. Memang tak payah pakai dua tangan untuk isi minyak. Sekarang boleh ni dia buka semua. terletak saja kat situ. Yes. Mudah untuk kita yang isi minyak. bako ini pun sekarang ni kita tengah apply itu pattern. Ini hanya terdapat di 135 LC. Ya, 135 LC FI SE. Jadi kita nak tahu juga berapa harga motosikal ni. Mr. Syarwi dah cerita kelebihan keistimewaan ni. Alright, untuk standard variant harga dia 7798. Untuk SE dengan bako harga dia 8198 exclude on the road dengan registration dengan itu number plate lah. Jadi kat mana-mana pun pengguna-pengguna di luar sana kalau nak beli tak ada masalah lah. Tak ada masalah, cuma sendakan anda dekat authorized dealer dekat Yamaha lah. Tapi saya ada satu soalan cepu mas. Yes. Untuk Mr. Syarwi, kita selalu tengok, kita tahu ada perlumbaan satu pengeluar daripada Yamaha kan. Kita pernah tengok perlumbaan LC sebelum ini. Yes, betul. Sekarang ni ada Legenda, FBN. Bila kita nak tengok 135 LC ni nak pelumba dalam Litar? Okey, ini kemungkinan ada ni, tapi kita akan buat dia secret. Kita akan jumpakan lagi. Secret yes. So kita nantikan sekarang. Yes, nantikan kedatangannya. Terima kasih banyak Mr. Syarwi. Thank you. Jadi kepada anda kalau nak beli, ikutlah saranan Mr. Syarwi. Thank you very much. Thank you Mr. Syarwi. Kita bersama dengan Azlan dan CP150. Thank you. Terima kasih Nasha. Meriah kat bawah. Kita pun dah tak sabar untuk melihat. Itu antara jentera baru jeritan untuk Yamaha. Kita kembali semula ke track. Ini gambaran yang kami kongsikan kepada anda ialah pelumba-pelumba kategori perdana untuk 150 kembali semula untuk latihan bebas yang kedua. Di sebelah pagi tadi kita dah saksikan pelumba-pelumba ini kesemuanya 27 pelumba telah pun berada di track untuk pusingan yang pertama ataupun free practice yang pertama. Pada ketika itu Akid mencatatkan masa terpantas 1 minit 17.242. Untuk free practice ini tak banyak untuk kita melihat kemampuan sebenar pelumba, kemampuan sebenar jentera, kerana free practice adalah platform untuk mereka tune untuk mendapatkan feeling dalam track bersama dengan jentera, setup, komunikasi bersama dengan tim dan juga mekanik. Itulah sangat penting dalam sesi latihan bebas ini. Yang kedua ini pastinya akan ada perbezaan kedudukan catatan masa, kedudukan pelumba, kerana selepas tamat free practice yang pertama, saya pun sempat turun ke pit. Saya boleh melihat bagaimana setiap pasukan begitu committed untuk memperbetulkan perbincangan bersama dengan rider dan juga setup jentera mereka. Jadi 20 minit kita akan saksikan 27 pelumba ini. Sebagaimana saya kongsikan tadi, 1 minit 17.242 adalah terpantas yang dicatatkan oleh Akid Aziz, jentera nombor 13. Ini masih awal untuk kita lihat. Kalau gambaran setakat ini serba hijau di depan, sama ada One SOX ataupun Petronas SPRINTA berada di kelompok depan. Kita akan perhatikan. Sebentar nanti saya akan update dan kongsikan kedudukan setiap pelumba. Kepada anda yang menonton di Facebook, terima kasih. Semakin meningkat tontonan-tontonan. Jika tadi dia turun sikit, ni biasalah bila beralih kepada kategori perdana ni, ramai nak melihat kemampuan pelumba-pelumba kesayangan anda bersaing di musim yang baru, permulaan pusingan yang pertama. Ini baru warm up free practice. Yang kedua untuk nombor 1 sekarang ini yang dapat kita perhatikan, Azroy. Pastinya ramai nantikan kelibat dia kemampuan dengan memikul jentera nombor yang tadi ialah Yuzi pada kongsikan. Nombor 1 ni lah bukannya mudah dan pasti bebanan itu berbeza untuk Azroy, tapi kita percaya dia mampu untuk menggalas selepas bergelar juara musim lalu. Musim ini bagaimana kemampuan Azroy Hakim. Di free practice yang pertama tadi, Azroy catatkan 1 minit 17.363.
kedudukan 3 terbaik. Saingan sengit dia berikan kepada Akid Izzat Zaidi bersama dengan pasukan baru. Dia berada pada kedudukan yang kedua dengan 1 minit 17.360, tak jauh perbezaan bersama dengan Azroy. Jadi itu antara nama pelumba-pelumba yang kita berikan saingan untuk musim ini. Kita dah, sebagaimana saya katakan, kita boleh lihat walaupun ini barulah free practice, latihan bebas yang kedua, tetapi semakin laju dan saingan semakin menarik. Kerana apa? Walaupun gambaran seolah sebagaimana perlumbaan sebenar, kerana track yang besar, kita kongsikan lagi, mereka perlukan suasana, feeling sebelum nak berdepan dengan perlumbaan sebenar. Di mana mereka nak ambil selekoh, di mana kedudukan nak nak memintas, itu sangat-sangat penting dalam suasana dan juga platform free practice inilah yang akan digunakan oleh setiap pelumba. Jadi sekarang yang di sektor yang pertama terpantas setakat ini ialah 33, tak silap saya 33-429 sektor yang pertama, itu Akid Aziz. 27 ialah siapa ni? 27 ialah pelumba Kasma Daniel yang sedang kita perhatikan di depan. Untuk free practice bukan kita nak melihat pelumba yang berada di depan, tetapi kita nak melihat catatan masa yang dilakar. Terpantas masih kedudukan yang lebih baik untuk Afif Amran, 1 minit 17.374. Ini satu perkembangan yang baik. Afif jentera nombor 50. Sebentar tadi saya sempatlah berkongsi di pit bersama dengan pasukannya. Afif katakan tadi saya sempat melihat pasukannya sedang bekerja keras dari segi suspension, kerana Afif katakan dia mahukan lebih smooth ataupun pergerakan yang lebih lancar dari segi suspension. Itu sedikit saja on technical yang diperbaiki oleh Afif selepas latihan bebas yang pertama. Jadi ini Afif dalam gambaran di skrin anda sekarang ini. Afif 1.17.374. Saingan sengit ialah jentera nombor 61. 61 ialah Syarul Shazras, adalah di kedudukan yang kedua, terpantas yang kedua dengan 1 minit 17.948. Jadi setiap pelumba mahukan catatan masa yang lebih baik, namun ini adalah bukan penentu untuk mereka dalam pit ataupun dalam kedudukan sebelum perlumbaan pusingan pertama. Ini adalah platform untuk mereka sebelum beralih ke kelayakan di sebelah petang nanti, dijangka pada jam 2.50 petang. Afif. Siapa lagi? Azroy. Sudah pun naik Azroy. Dari bawah dia naik satu persatu dan kini sedang mengekori rapat Afif dengan 1 minit 17.6. Kedudukan semakin berubah dari masa ke semasa. Tak sempat Azroy menduduki kedua yang lebih lama, kerana sebentar tadi 1.17. Mana Azroy tadi? Dia naik turun. Azroy kembali semula 1.17.684. Kini Afif kembali semula kedudukan yang pertama. Akid di kedudukan yang keempat. Syarul Shazras di kedudukan yang ketiga. Jentera 24 dalam gambaran sekarang berada pada kedudukan yang keenam, iaitu Izam Iqmal Izamli dengan 1 minit 18.434. Dan pelumba yang kita perhatikan tadi iaitu Izam Iqmal, dia bersama dengan pasukan baru. Musim lalu dia bersama dengan SCK Racing Team, dan musim ini adalah bersama dengan 1XOX Racing Team. Di Pusingan ataupun di kelayakan yang pertama tadi, Izam dia catatkan 1 minit 18.312 di kedudukan yang ke-10. Right, itu gambaran setakat ini. Berbaki 12 minit, masih lagi panjang, masih lagi lama, masih lagi ada peluang untuk setiap pelumba. 27 pelumba kesemuanya. Kalau kita perhatikan, Afif masih lagi mengetuai catatan masa terpantas. Di sektor yang pertama tadi Afif lakar 36.647. Apa yang dikongsikan sebelum ini, kalau Afif, dia antara selekoh favourite dia ialah di selekoh yang pertama dan selekoh yang kedua, kerana lebih thrill untuknya. Dan di Litar Utara ini juga Afif kongsikan dia secara peribadinya lah, dia lebih menggemari lah
di Litar Utara ni. Jadi mungkin ini permulaan yang baik akan dapat kita perhatikan untuk Afif. Musim lalu overall di kedudukan yang kedua, tipis penentu adalah di perlumbaan pusingan terakhir, pusingan yang ke-10. Dia terpaksa menyerahkan ataupun terpaksa dikecewakan oleh Azroy. Jadi permulaan ini pun walaupun hanyalah latihan bebas, sudah pun dapat kelihatan saingan sengit di antara Afif dan juga Azroy. Di mana rakan sepasukan Afif, Izzat Zaidi, setakat ini di kedudukan yang keempat, jentera 98. Ini 3 pelumba, 21, 16, 11. Veteran daripada Iqbal, Khairul Ikhwan dan Fazrul. Iqbal setakat ini di kedudukan yang ke-14 dengan 1 minit 19 269. 10 minit lagi, 10 minit telah pun berlalu. Jadi 88 dalam gambaran sekarang ini. 88 iaitu Syafiq Izzarik bersama dengan pasukan baru CKJ sebelum ini, dan musim ini bersama dengan Wawai Pang Yamaha Racing Team. Untuk Syafiq Izzarik, latihan bebas yang pertama tadi 1 minit 18 397. 88 dan sekarang ini dia lakar 1.19. Okey. Di mana kedudukan Kip Kara dan Pawi, jentera 89. Jentera 89 saya update sekarang ini di kedudukan yang ke-16 dengan 1 minit 19.701. Bukanlah catatan masa yang baik sebenarnya untuk Kip. Tapi kita dah perhatikan itu kedudukan ataupun saingan diberikan oleh Kip Kara dan Pawi. Dia mahukan, saya rasa untuk Kara dan Pawi, dia masih lagi bergelut dengan keyakinan, feeling dalam track. Tinggalkan Cup Prix ini agak lama, setahun juga dia berehat. Jadi yang lebih baik ialah kehadiran Kip akan memberikan saingan yang lebih menarik untuk pelumba-pelumba dalam saingan kategori perdana untuk 150. Di depan sekarang ialah 24 kedudukan saingan ini, kelompok ini 24. Sekali lagi ialah Izam Ikmal. Tetapi kalau berdasarkan catatan masa, masih lagi kekal. Anda boleh perhatikan di sebelah kiri anda itu, iaitu siapa lagi kalau bukan Afif Amran. 1 minit 17.374. Belum lagi lain-lain pelumba dapat memintas jalanan terbaik yang dilakar oleh Afif setakat ini. Begitu juga dengan Azroy, masih lagi berada di kedudukan yang kedua menerusi catatan masa, perbezaan 0.310. Sangat tak jauh sebenarnya. Ini 13 yang berada di pit seketika, Akid Aziz. Dia sekarang ini berada di kedudukan yang kelima menerusi catatan masa 1 minit 18.295. Naik turun dapat kita perhatikan, terutama di kedudukan pertengahan dan di kedudukan bawah sedikit. Sekarang ini catatan yang paling lewat dilakar ialah 1 minit 20.639 saat, iaitu jentera nombor 33 Mat Fitri Ashraf. Fitri Ashraf. Kepada anda yang menonton di Facebook, sekali lagi saya nak kongsikan dan wawarkan kepada anda, anda bukan hanya berpeluang menyaksikan di Facebook, anda boleh hadir ke Sepang International Circuit ini di Litar Sepang antarabangsa untuk melihat secara langsung lebih dekat perlumbaan sebenar untuk saingan Cup Prix musim 2022 ini. Anda boleh hadir mengikut SOP yang ditetapkan, dan kita, yang paling penting, kehadiran anda akan memberikan suntikan semangat kepada setiap pelumba, setiap kategori yang bersaing untuk musim ini. Ini permulaan, cuaca yang baik, kami menanti anda di sini. Kita boleh lihat sekarang ini, kalau kita kembali semula untuk kelompok di depan ini, itu ialah Afif. Dia memberikan saingan yang sengit, dan yang paling penting ialah catatan masanya masih kekal selaku pendahulu 1.17.374. Kedudukan yang kedua sudah pun berubah. Azroy ditolak untuk berada di kedudukan yang ketiga. Setakat ini jentera 98 iaitu Izzat Zaidi sudah pun mendapatkan rentak yang lebih baik dengan 1 minit 17.436 di belakang Afif. Izzat semakin yakin dia bersama dengan pasukan baru.
bersama dengan partnernya ataupun rakan sepasukan di kedudukan yang kedua. Afif katakan dia mahu kehadiran Izzat ni memberikan lonjakan semangat, dan yang paling penting ialah kalau ada rakan sepasukan yang baik, sudah pastinya akan memberikan saingan yang lebih sengit, khususnya dalam pasukan Yamaha sendiri. Dalam gambaran sekarang ini ialah nombor 89 ialah Khairul Idham Pawi. Dia berada di kedudukan yang ke-19 setakat ini. Masih lagi dengan 1 minit 19. Namun terkini ialah 1 minit 19.701. Sama dengan pasukan SK Honda Racing Team. Jadi Kip berada di kedudukan yang ke-19. Agak ke bawah sedikit. 5 minit lagi. Masa yang ada untuk setiap pelumba, 27 pelumba kesemuanya dalam saingan CP150 ini. Untuk sesi latihan bebas yang kedua, saya update sedikit. Kalau Kip Khairul Idham Pawi di sesi latihan bebas yang pertama tadi berada di kedudukan yang ke-21 dengan 1 minit 19.962. Agak lebih baik sedikit, tak banyak perbezaan catatan masa dilakar oleh Khairul Idham Pawi. 1 minit 17.242. Itu lebih baik sebenarnya kalau dibandingkan dalam sesi latihan bebas yang kedua ini. Kerana setakat ini 1.17.374 ialah Afif. Tapi yang pertama tadi Akib lakar 1 minit 17.242. Di mana kedudukan Akib setakat ini ialah di kedudukan yang keempat, 1 minit 17.704. Dia berada di belakang Izzat Zaidi, di belakang Azroy dan pastinya di belakang Afif. Di kedudukan yang keempat. Akib ketinggalan 0.334 saat belakang pendahulu. Kita boleh perhatikan kelompok hadapan dia 2467 pelumba. Semua pelumba-pelumba yang berkemungkinan akan memberikan saingan yang lebih sengit, terutamanya menuju pusingan yang pertama. Inilah selekoh yang pertama. Ini antara selekoh yang saya kata selekoh favourite untuk Afif. Saya rasa inilah yang lebih thrill dan juga lebih berdebarkan untuk kita melihat mungkin persaingan di selekoh yang pertama kedua ni, di mana setiap pelumba akan meminta satu sama lain, khususnya dalam pelumba sebenar, untuk berada di kedudukan yang terbaik di kelompok hadapan. Namun kelompok hadapan, kelompok besar, itu kemungkinan dan itu pasti akan kita saksikan dalam track di Litar Sepang ini. Dengan litar yang besar, kelompok hadapan dah sangat penting. Tetapi rakan sepasukan juga akan memberikan satu input yang sangat penting untuk setiap pelumba. Mereka memerlukan pertolongan rakan sepasukan untuk berada di kedudukan yang baik dan terutamanya untuk mencari kedudukan podium di penghujung perlombaan sebenar nanti. Jadi sekarang ini barulah kita dapat lihat kedudukan sudah pun berbeza, yang mana pendahulu setakat ini Izzat Zaidi sudah pun mengambil alih kedudukan Afi agak lama tadi. Kini semakin pantas menuju penghujung 2 minit terakhir ini. 1 minit 16.695 adalah terpantas yang dilakar oleh Izzat Zaidi. Oh, Izzat semakin baik, semakin pantas untuk Izzat. Dan Afif di kedudukan yang kedua, tak jauh perbezaan, hanyalah 0.264 saingan ketinggalan Afif kepada Izzat. Jadi dua pelumba dari pasukan Petronas SPRINTA YAMAHA berada di kedudukan yang pertama dan kedua. Adakah ini antara amaran awal yang akan diberikan oleh Afif dan juga Izzat? Itu akan kita nantikan dalam perlombaan sebenar. Ini masih lagi dalam kelayakan. Di mana kedudukan Kip, saya nak update juga. Di mana Khairul Idham Pawi nombor 89. Oh, turun pula kedudukan Khairul Idham Pawi di kedudukan yang ke-22. Masih lagi tidak berubah. Dia masih dalam kedudukan 1 minit 19. Namun sekarang ini 1 minit 19.661. Semakin ramai pelumba catatkan 1 minit 17. Antaranya ialah Izzat, Azroy, Kasma, Akib, termasuk juga Syarul Syazras. Dan terkini sudah pun berubah
beberapa kedudukan pelumba. Kasma sudah pun naik kedudukan yang kelima dengan 1 minit 17.459. Kelompok besar ini dapat kita perhatikan tak jauh. Ini yang saya katakan di awal sesi latihan bebas ini, kerana mereka mahukan feeling dalam kelompok besar ini sebelum menuju perlumbaan sebenar. Kurang 2 minit, 1 minit lagi sebenarnya sebelum dimuktamadkan. Adakah kekal dengan 1 minit 16.695 ataupun mungkin akan ada catatan masa lebih pantas? 33.015 di sektor yang pertama untuk Izzat, antara yang terpantas. Kemungkinan ini antara pusingan yang terakhir akan diharungi oleh setiap pelumba. Ada yang semakin memperlahankan jentera mereka, namun di kelompok hadapan ini masih lagi memperlihatkan kelompok besar. Setiap pelumba mahu menggunakan peluang di penghujung ini. 98 sudah pun masuk ke pit, iaitu Izzat Zaidi. Dia sudah berpuas hati dengan catatan masa 1 minit 16.695 di penghujung. Barulah kita lihat Izzat naik kedudukan sako pendahulu. Pada awalnya Afif agak lama dengan 1 minit 17. Sekarang ni hanya 2 pelumba yang catatkan di bawah 1 minit 17, iaitu Izzat Zaidi dengan 1 minit 16.695, manakala Afif Amran 1 minit 16.959. Selebihnya terjatuh sekarang ini. Salah seorang pelumba, Kasma, tak silap saya. Kasma terjatuh dalam dia menuju selekoh untuk memberikan saingan sengit. Kasma Daniel, kedudukan yang bermaksud kemungkinan dia akan kekal di kedudukan yang kelima dengan catatan masa 1 minit 17.459. Apa yang berlaku di sini? Dia berada di agak luar sedikit. Jadi terjatuh Kasma Daniel. Take a flag. Semakin hampir untuk kita melihat muktamad kedudukan setiap pelumba dalam sesi latihan bebas yang terakhir sebelum mereka kembali semula ke track dalam kelayakan. Itulah cabaran sebenar untuk melihat kedudukan setiap pelumba sebelum mereka nak memulakan saingan perlumbaan di pusingan yang pertama. Jadi kekal setakat ini iaitu Izzat Zaidi, 2 pelumba dari pasukan Petronas SPRINTA YAMAHA CKJ Racing mendahului sesi latihan bebas yang kedua. Izzat Zaidi 1 minit 16.695, tak jauh. Di kedudukan yang kedua ialah rakan pasukan Ahmad Afif Amran yang melakukan 1 minit 16.959. Inilah kedudukan muktamad selepas sesi latihan bebas yang kedua. 8 terbaik. Anda perlu perhatikan di manakah kedudukan pelumba kesayangan anda. Azroy turun kedudukan yang keempat dengan 1 minit 17.415. Kasma kedudukan yang kelima. Akid 7, Helmi Azman, Haziq. Ini antara nama-nama pelumba yang akan memberikan saingan. Fazrul Syam turun sikit kedudukan yang ke-11. Selebihnya anda boleh perhatikan ini kedudukan 8. Kedudukan berikutnya melengkapkan kedudukan 16 pelumba. Dan berikutnya kedudukan ke-19 hinggalah ke-24. Di sini kita perhatikan ada kelibat pelumba nombor 89, Khairul Dampawi dengan 1 minit 19.661. 24 pelumba. Dan berikut melengkapkan 3 lagi pelumba untuk 27 pelumbanya yang akan memberikan saingan untuk CP150, dilengkapkan oleh Mat Syafiq Nazrul Abdullah. Selesai. Untuk sesi pagi ini, kepada anda yang menonton di Facebook, saya nak ucapkan terima kasih kepada anda. Jangan terkejut, saya hanya bersorangan sekarang ini kerana rakan-rakan saya sibuk di bawah mendapatkan input bersama dengan pelumba, bersama dengan pasukan terutama Nasyar dengan Daniel. Dan kepada anda saya ucapkan terima kasih kerana bersama kami daripada awal pagi tadi sehinggalah ke sesi tengah hari. Kita akan berehat sekarang ini. Bolehlah makan tengah hari sekejap sebelum kita nak beralih pada jam 1.30 petang untuk sesi free practice untuk kategori WIRA KBS. Berehat seketika, kembali selepas ini.
power of dreams. RXX Nyata Teruja. The power of dreams.